بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد ينجل ماتي الفضي وستأشرفي مجلس كتاب yang dihormati semua pihak pengurusan kafilah muslimin dan muslimat bakal haji dan hajah sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla kerana pada pagi ini hari ini kita sudah 3 Zulhijah 3 Zulhijah Bermakna kita ada tiga hari lagi di Mekah ni InsyaAllah Tiga hari lagi Enam, tujuh Malam tu mungkin berangkat ke, ke Teruyah InsyaAllah Maka menjadi kewajipan kepada kita Seperti yang telah kita sepakati Bahawa Amalan, apa-apa amalan pun perlu kepada ilmu Ada ilmu, kena ada niat pula Innamal a'malu bin niat Setiap amalan kita tu ada niat Semua kita ni Alhamdulillah Saya yakin dan percaya Haji dan hajah sekiranya ni kita mari dengan niat Yang begitu murni, yang begitu baik Niat menjadi tetamu Allah Nak menyelesaikan salah satu daripada Rukun Islam kita yang tertangguh Rukun Islam yang lima tertangguh Yang paling awal siapa dia yang paling awal hak terima rukuk anak sesar rukuk Islam tahun ni mana hak umur 20 lebih ada ada ha, itu yang paling awal sekali hak paling lama sekali panglima kita mana ha, lapar. dia 28 dia 28 balik dua terbalik ha, itu hak paling lama kau ada lagi orang boleh mencabar ada dah dia mana juhayat insyaAllah mata Allah bisihah kita doa Allah Taala bagi kesihatan kepada ayah anda kita dan kita semua sihat Yang muda, yang tua Semuanya sihatnya insyaAllah Maka menjadi Kewajipan kepada kita Mempersiapkan ilmu Dan Maklumat yang jelas Apa yang kita nak lakukan Sebab haji ni Saya dah sebut dulu dalam Kursus kita dulu di Malaysia Anak kata haji ni amalan Melakukan haji Bukan sekadar membaca Haji. Kalau baca saja mungkin tak jumpa tempat kita. Tak jumpa tempat. Jadi kita jangan cuba rasa mudah. Mudah rasa pandai belaka dah jangan. Ada jemaah satu tahun tu duduk minum nak balik. Kita kata susah ni. Kalau tak ada gaib payah tu. Allahu akbar. Kita kata tak apalah. Dia kata dia confident boleh pergi. Kita kata silalah tawakal Allah. Dia pergi balik tak jumpa. Duduk di masjid Khaif tu atas lagi. Telefon mari ambil kata jauh tu. Dia mengingat kau dekat kau nak mari ambil. Dia kata kena mari ambil kau mana pun kena buat wheelchair dah. Sebab tak boleh jalan dah. Ha, kita kata kita tak kata dia lah kata orang lain jangan tunjuk pandang Mekah ni kita rasa mudah ya dia nampak anak selalu guna istilah dekat di mata jauh di kaki kita nampak ah oh, tu kemah kita tu. Nabi nak pergi tak boleh. Macam kita dengan masjid juga. Dekat di mata jauh di kaki dah. Ha. Tapi lebih parah daripada itu, dekat di mata jauh di Ah ha, tu lagi bahaya. Ha. Duduk atas sofa, tak tunggu salat juga. Tak, nah, duduk main tunggu tangga ya. Kita kata itu lagi lagi berat. Baik pada Jumaat sekian supaya uh, kita tidak mengambil masa yang lama, ana lebih kepada nak ulang kaji sungguh ni, ulang kaji. Apa yang kita belajar berdasarkan daripada nota yang ada di tangan para jemaah sekedian. Eh, yang tak ada di tangan tu ada di, di kita dah bagi PDF kan. Hmm, boleh tengok. Hak ada, ada. Yang tak ada pun ada. Je. Semua ada. Saya nak hak ada versi lama pun sama juga. Isi kandungan dalam. Sebab cuma dia tepat hatinya, dia kata bahasa apa orang lain ada kulit comel. Kita jangan nak tengok kulit sangat, kak. Tengok isi tu. Kadang-kadang tu tak comel mana tapi hati baik istilah orang sekarang dalam hati ada taman. Apa <laughs> <laughs> ya, istilah? Istilah orang sekarang lah dia tahu dia. Nampak macam beken tapi dalam hati ada taman. Mana tahu kita dalam hati orang. <laughs> tapi isi buku ni sama. Yang berbezanya dia punya kulit je. Maka yang pertama sekali kita tahu kita ni nak buat haji dan anak pun tak fokus banyak dah kepada yang lepas-lepas. Nak naik kapal terbang macam mana cerita dah habis. Uh, sudah berlalu itu. Yang tak naik kapal terbang lagi dia boleh tengok balik risalah kita ataupun kuliah kita yang lepas. Maknanya bila kita kata kita nak pergi haji, haji kita sekarang ni bermakna kita menuju ke Baitullahil Haram. Alhamdulillah kita sudah sampai ke Baitullahil Haram. Kemudian kita nak pergi ke mana sekarang? Nah, maka itulah kita kata haji ini terbagi kepada dua. Yang pertama dia panggil apa? Ha? Rukun yang kedua Wajib ha. Tengok muka surat Muka surat tujuh ha, Muka surat tujuh buka tu, muka tujuh Kita Haji haji apa ni Syarat-syarat wajib tu memang Sapa sini dah Kalau tak wajib pun sapa dah Mekah ni ha. Kita tak lupa bicara banyak Hal tu semua tu ciri muka surat tujuh Rukun Dan wajib Apakah perbezaan di antara rukun dan wajib? Ha, saya jawab. Mungkin masa kita kalau semua jawapan, tanya jawab-jawab 20 minit, khatam. InsyaAllah. Rukun tak apa? Amalan? Mesti kena buat. Kalau tak buat? Ha, tak jadi haji. Ha, itu dia panggil rukun. Tak sah. Rukun ataupun fardu itu semua satu nama kepada uh, apa ni peram amalan haji yang mesti kena buat. Dia panggil asas kepada amalan haji. Dan dalam bab haji ni dalam fiqh kita, fiqh Syafi'i ni dia beza di antara rukun dengan wajib. Kalau dalam bab solat tak ada beza. Kalau ustaz kata, ini rukun solat, ini wajib solat. Jangan awak pergi guna haji pun, ah, wajib solat ni kalau tak buat apa tak apa. Maknanya tak rokok pun tak apa. Juga sebab dia wajib lah. Dalam pekoh syafi'i yang membezakan wajib dengan rukun ni Dalam buat haji saja. Ingat dia punya kaedah Jadi rukun kita dah pandai tadi Rukun kalau tak buat tak Tak sah Wajib ha. Kalau tak buat ha, Haji Haji sah Lagi Ah ha. Ada satu lagi Ah Kena tak tengah satu Maknanya kalau tak buat Kenapa? Sengaja tak buat Dosa Unzur tak buat Tidak berdosa Tapi mungkin kena dam tu kena bayar Itu perbezaan jauh tu jarak tu Di antara dosa dengan tak dosa Sebab mana kalau kita tak buat kita berdosa Bermakna kita dalam dalam risiko yang besar Risiko dia akan pergi kepada mabrur tak mabrur haji itu. Sebab kita langgar dengan sengaja. Sengaja kita tak nak buat. Ini wajib. Allah suruh buat. Kita kata tak apalah saya tak payah buat. Relak-relak ya. Dah, ambil kambing seekor bayar. Adakah kita hmm. macam memandang mudah kepada arhan? kita tak katalah orang tak buat wajib ni tak boleh haji mabrur. Masalah benda yang gaib tu kita serah kepada Allah Azza wajalla. Tetapi kebimbangan tu ada. Kalau dia tak buat akan uzur, nah, maka itu dimaafkan, tidak berdosa sebab dia uzur. Biasanya yang terjadi di sini dalam bak larangan ihram nanti. Yang kita tengok, mungkin kita akan fokuskan sikit perbincangan kita kepada bak larangan ihram sebab ramai yang bertanya masalah larangan ihram ni lagu mana lagu mana dak. bicara kau bak selipar pun tak habis-habis lagi. Rupanya saya tahun ni tahun tahun ni sejarah bagi saya lah sebab dia panggil tahun selipar tahun ni. Hilang je selipar tu macam mana boleh hilang. Ada. Ha? Itu belajar agak kita makam Ibrahim tu. Lima ribu tahun tak buat kaki Ibrahim. Arak ke boleh kenal kita tu. Alah, pakai tiga hari selipas. Tak tahu selipas siapa, Orang ambil. Hmm. Baik. Maka kita ambil yang pertama. Ambil yang pertama tuh, tu. Tuan-tuan tengok selalu di, di, di nota tu. Senang eh. Kita ambil salah satu, satu. Yang pertama dia panggil. Berniat ihram. Rukun yang pertama berniat apa? Ihram. Nak niat di mana tu? Niat di hati. Eh? Nak mana? Kono mana Zif pula dah. Ah, tak ada apa apa lah <laughs> dia. Ha. Tarik lima markah ni. Ha. Niat di hati. Itu rukun. Rukun niat di? Niat di hati. Dia naklah hati kita, Nawaitu itu. apa? Umrah. Nah, La, nah, jangan main umrah lagi. Haji. <laughs> jangan duduk niat. Jangan duduk niat kau si tak jadi. Ah, nawaitul hajjah wa haramtu bihi lillahi ta'ala ataupun yang ringkasnya kita kata labbaika hajjan tulis di kertas tu labbaika hajjan mana aku datang mengerjakan haji baik kita akan kembali dua-dua selalu niat di hati tu rukun tempat yang kita nak niat di mana di miqat nah, sekarang ni kita tak balik dah kanu manazil Pak Haji Mak Hajah ni tak pergi dah kita akan niat di sini di tempat kita nak pergi haji kita nak keluar daripada hotel ni naik atas bas kita akan berniat labbaik hajjan ya Allah aku datang kepada kamu mengerjakan haji niat haji saja umrah tak ada lagi lah kecuali kalau tuan atau puan nak haji qiran nah, baru lah kita boleh niat haji dan umrah tak ada lah orang nak qiran dah yang adanya semua nak nak haji haji sajalah sekali ni dia jadi tamatok pada tu Maka bila kita berniat niat haji tu di mana? Di sini di Mekah ni. Tak payah pergi tan'im. Tak perlu pergi Jakranah, tak perlu balik semula naik kapal terbang. Nah, nak niat di Qunumanazil tak ada dah. Kita niat sini sudah. Ha, timbul lagi soalan. Kenapa niat di sini? Susah-susah bagi -susah orang, orang pergi tan'im buat apa? Ha, kenapa waktu nak ulang umrah kena pergi tan'im? Waktu nak haji di sini ha, Kenapa? Nah? Yeah? Tanah haram Tanah halal ha. Kenapa? Jawab ya Kita nak dengar jawapan yang Nak habis masa 20 minit ni ha. <laughs> so nak kenapa Haji kita niat sini Umrah kena keluar Kita dah yeah? niat di mana? Kita dah niat kita ni umrah ni mikot, tak ni haji lagi. Sapa dia ni haji jadi haji ifrad atau pertama tak apa ni qiran. Dulu kita umrah, ni baru haji. Nah, jawab dia dalam isu haji ni. Tulislah kertas tu. Dia tanya saya jawab pula. Dalam bab haji wajib campur di antara halal dengan haram. Wajib campur antara halal dengan haram. Ketika kita datang dari luar, luar daripada tanah haram ni, kan? Ya, kita di tanah halal di Kondum Manazir ke ni sahabat kita yang mari daripada Madinah dah ni di apa ni Bir Ali kemudian kita masuk sudahkan umrah kita di mana di tanah haram di sini sekarang kita duduk di mana tanah haram maka kita niat di sini sebab kita nak keluar ke tanah tanah halal di mana tanah halal Arafah Arafah tu tanah halal Mina belum Mina Muzalifah tu dia panggil Al-Mash'aril Haram Tempat kerja haji dalam tanah haram Di mana? Mina Muzalifah Mash'aril Halal Arafah ha, Jadi kita akan berlaku campur Di antara halal dengan haram Di mana? Dalam haji ni Kita niat sini Kita pergi ke Arafah Tanah Tanah halal Jadi terlaksanalah dia tu ha, Tak perlulah Ada jemaah dia pening Dia kata ustaz Kita nak pergi niat di tanah ini ke mana? Kata tak ada dah Niat sini Ha uh, niat di mana? Di tempat kita berada. Pergi masjid pun tak perlu. Saya so, nak pergi niat depan Kaabah? Tak. Niat di sini, tempat kita nak nak turun daripada rumah nak pergi Haji, kita niat situ. Ha. Uh, kenapa? Besok jawapan. Dalam esok kita tajuk kita perjalanan Haji Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Madinah sampai ke Madinah. Boleh? Madinah Madinah. Hah? <San> ah, takut dia rasa Warna nak kima kau <laughs> hari Madinah dua do, do kan sekarang Istilah orang ah, Madinah balik Madinah Jadi apa dia pula Lama tu Dia berjalan 8 hari 8 malam Saya ambil 8 jam cukup <hah> 8 jam Pagelak kita sini tak Baik Selesai satu masalah Ada soalan tanya selalu Jadi timbul lagi soalan Bagi pihak Muslimat Dia kata perlu dah Dia, dia niat bersyarat sebab biasa orang kata nak pergi umrah ni kena niat bersyarat. Nak pergi haji tak perlu bersyarat. Sebab kita ada masa lagi, tarikh pak tarikh awal kita balik berapa hari lagi? Ni orang golongan apa awal ni akan balik awal dia. Sebab dia mari awal. Berapa bulan balik? 13. 13 apa? 13 Julai. 13 Julai. Berapa hari lagi? Dua minggu lagi. Mana kalau nak mari hit pun sempatlah dua minggu tu. Jadi tidak perlu kepada niat bersyarat kecuali memang confirm dia punya tempoh haid dia dua minggu ha, orang tu tak boleh niat bersyarat juga sebab kalau niat bersyarat ni batal dia punya haji bila mari haid ha, risiko tinggi sebab ada format niat ni sekarang ni mungkin dibetulkan atau silap faham dia niat sekiranya datang haid batal lah dia punya ihram bila dia niat waktu pergi haji dia batal haid di ketika sudah sampai di Minah kalau waktu tarwiyah tu boleh niat semula. Renew balik. Ni dah lepas lepas dah baru dia mari Maka dia batal haji tahu tu. Dalam muzakarah haji mengatakan hajah tu terbatal haji dia sebab niat bersyarat. Ha, ah so, saya kata risiko jangan mudah-mudah. Ha, kalau tak faham mari tanya lepas ni. Insya-Allah. Jelas dari itu. Ha, jadi niat bersyarat ni untuk orang yang ada keuzuran, masyakoh yang berat, barulah kita niat bersyarat. Habis kalau tak niat bersyarat tak boleh tak boleh balik ya. Kalau apa-apa berlaku boleh balik je. Dia panggil tadi dia sebut ni. Dalam ayat yang kita baca tadi. Uh, apa ni dia panggil ihsar. Adalah penyelesaian dia. Tak ada dalam dunia dalam Islam ini, yang tak ada penyelesaian. Yang tak sesat tu bukan salah Islam, salah kita tak belajar. Kita tak mengaji berarti kita salah Islam itu tidak boleh. Nah, maka berniat ihram di mana? Di sini itu dipanggil miqat dia nya. Tapi kita niat dalam dalam hati. Bila kita niat labbaik Allahumma labbaik hajan nawaitul haja maka di situlah bermulanya haji. Kalau setakat pakai ihram dua helai tu, pakai hari ni pun boleh. Ada dah jemaah kita ni pakai hari-hari tak Senyum dia. Hari-hari dia pakai ihram. Ah, ha, bijak dia. Kalau tak pakai dah tu nak pergi jauh, ambil dekat-dekat. Nah, ni kata apa? jangan <tuk> tanya>, <tuk> tanya>, <tuk> tanya saya sebut je ha maknanya <tuk> selalunya kita berpakaian untuk ihram dua helai kain selagi tak niat tak ada larangan Saya ada pakai dah, dah. bah tak datang contohnya kita belum niat lagi nak masuk bilik nak pergi tandas nak tukar semula tak ada masalah silakan jadi itu dia bagi jangan salah faham jangan salah faham dalam masalah larangan larangan tidak bermula kecuali setelah berniat ha, baru bermula kita belajar di Malaysia hari itu niat Adakah kita berazam dah niat masa tu? Tak niat? Tak jadi Ada setengah orang yang bila kita ajar niat dia diam Kenapa ustaz? Kalau saya niat kan jadi nah, Itu belajar niat bukan berniat Belajar niat tak, tak niat lagi nah, Belajar niat Jadi kita kena Dia berbezalah di antara berniat dengan belajar niat hmm, Macam kita Semalam kita cerita tentang perbezaan di antara Yang membezakan antara sesama ibadat itu Apa? niat niat membezakan antara sesama ibadat dan niat membezakan di antara adat dengan ibadat ha, nah, boleh faham tak? Boleh. boleh? contohnya apa? siapa bagi? siapa boleh bagi contoh? adik nah, suami ni hari ni ni ha? salat sunat, sunat dengan wajib nah, jadi salat sunat dua rekaat subuh tadi wajib dua rekaat juga jadi membezakan dua tu apa? niat satu lagi membezakan antara adat dengan ibadat juga. Niat. Ya, alhamdulillah. Barakallahu fikum. Sesara kita dalam masalah niat. Sesara. Jadi, setelah kita berniat, maka kita bertalbiyahlah banyak. <tuluh> labbaik Allahumma labbaik. Kata. Labbaikala syarika laka labbaik. Inna alhamdulillah. Wa ni'mata. syarika. Ingat balik dah. Cuba lah. الحمد والنعمة ah, ingat kita mula lepas ni lah dah naik bah tu dah niat nah, semua bertalbiyah laki-laki suara kuat yang perempuan perlahan-lahan bila kita sudah berniat maka bermulalah larangan ihram bermula larangan ihram ada berapa larangan ihram yang kita dah belajar dulu 13 perkara ni hari ni kita detail kan sebab jemaah kita ni duk tanya hot ni ya, banyak soalan soalan sama dia tanya tak, salah sebab dia pun bukannya mari setiap tahu haji kan hmm. jadi kita akan pergi ke muka surat berapa tu 16 ha, bukan 16 larangan ihram yang pertama ditulis memotong kuku memakai bau-bauan mencabut rambut atau bulu badan ha, dengar tu mencabut rambut atau bulu badan kalau kain ihram kita berbulu cari tak cabut macam mana <tid> ha, kita duduk pakai ihram tu cabut eh bulu ni cari ke kena down ke tak kena down ha, ada semalam orang atas video mari tak tahu bila kita kata orang yang nak orang yang nak nak ber, berkorban, lah orang nak korban tak boleh lagi cabut bulu. Dia kata ustaz bukan bulu kita, bulu kambing. Bulu bulu unta dengan kuku unta. Kata siapa dia nak pergi potong kaki kuku unta. Mu cakap dia betul. Kita lah yang nak korban dah. Cuma, cuma masalah kita sekarang ni masalah kita jemaah haji. Jemaah haji adalah uh, pekeliling daripada pihak tabung haji. Dia kata, undang-undang itu tidak terkena kepada orang yang jemaah haji. Orang jemaah haji walaupun dia ada larangan untuk potong rambut dengan potong kuku, tapi oleh kerana dia nak berihram sunat juga. Ha, cuma kita kata oleh kerana kita boleh jamak di antara dua pandangan, kita wayah lagi kita potong. Kita kita potong awal semalam dua hari lepas. Jadi untuk nak ihram ni tidak tidak syaratlah. Ha, nanti waktu tahallul nanti kita kena cukur rambut. Ah ha, ketika itu kita ambil yang wajib wajib tercukur kan ha. Uh, larangan tu termasuk dalam perkara sunat maka kita cukur nah, itu itu bertembung di antara dua kepentingan dia panggil nah, adapun untuk nak ihram ni dah kalau dah gunting dah misai tak kalah naik sangat panjang sangat ada kecuali orang tu bahasa jenis bermisai kuat ha dia tak tahan ya? orang oh, suruh gunting misai dia pergi cukur Janggut jam dia suruh cukur janggut Ha, tak boleh jual janggut. Simpan janggut ni sunnah. Nabi kita ada janggut. Dan Allah SWT, kenapa dia beri laki-laki berjanggut, perempuan tak ada janggut? Kenapa? Apa hikmat? Ha, kenapa hikmat? Supaya beza suami dengan isteri. Yang kita pergi cabar dia, kenapa? Maaf. Kau jago janggut. Pani jangan jago. Ha, dia kata, gitu. Isteri tak ada janggut. Kita tak ada janggut juga. Jadi sama kita dengan dia. kenapanya? Pakat lekong lah kita ha, ha, Jadi kita simpan sikit Walaupun sikit Kita kata balik haji lah kata oh, kenapa berjanggut dia tu Aku belajar di antara hadis Nabi sallam Nabi kata Gunting misal A'fu A'fu tu mana simpan janggut ha, Janggut disimpan Jangan dipotong semua Kalau kalau nak buang buat Biadalah Yang nampak kita tu lelaki ha, Lelaki sejati dia panggil ha, Kalau tidak tu karak lah. Ha, dia lelaki kau perempuan tengok ni macam je. Ha, jadi kita mana isu tadi terjawablah insya-Allah. Isu mana tu? Potong kuku dan dia apa rambut bagi orang yang nak korban. Jadi ada ulama mengatakan tidak tidak terlarang kepada orang yang nak ihram haji. Jadi bagi anaknya kita campur di antara dua tu lebih baiklah. Dah kita dah dah buat persiapan dah hari hari apa baru ni? Hari Ahad baru ni. Jadi tak perlu kita ulang baliklah insya-Allah. Dalam masa seminggu ni 10 hari ni taklah panjang sangat Kalau panjang pun kita terasa Bila kita dah boleh cukur nanti Boleh potong kuku tadi Kita terasa ada perbezaan ha, Ada perbezaan Kerana itu Bila sampai waktu tahallul nanti Kita nak semua laki-laki Haji kita ni cukur semua kepala insya Allah kata Tak ada lagi yang saya rambut Sebab Nabi sebut dalam hadis Raja'a min zunubihi Keluar daripada dosa-dosa dia macam keluar daripada perut ibu. Jadi kita keluar daripada perut mak dulu, kita dah kena cukur kepala kan. Kau orang Malaysia panggil cukur jambu. Nak lek cukur jambu. Ustaz, pergi rumah saya cukur jambu. Kata anak awak ada jambu ke tak? Mana ada jambu budak-budak kecil. Istilah lah biar dia lah istilah tu. Baik. Maka dalam larangan ihram dia ada tiga kategori larangan. Ha, mai kita baca. Saya baca buku ni menarik. Sebab buku ni cantik. Kalau siapa nak beli, bagus ni. Ni sahabat saya tulis. Buku haji contemporary ni. Sebab dia masuk, baru-baru. Jadi contemporary. Kita baca, tanda. Eh? Biar jelas. Dan akan menjawab banyak soalan. Soalan yang ditanya daripada semalam lagi. Wajib haji yang kedua, tanda lah detailkan dalam kertas kita dalam nota tu supaya tuan-tuan tak tanda tidak bertanya pula selepas ini. Kalau tanya pula pun tidak dijawab. Tanya apa bro? Oh, benda tu lu dua kali. Dia kata wajib haji yang kedua meninggalkan larangan semasa dalam ihram. Secara umumnya larangan dalam ihram haji atau umrah boleh dibagi pada tiga kategori. Nah, saya nak bagi faham biar jelas-jelas. Yang pertama larangan untuk lelaki sahaja. Jadi laki-laki saja, orang perempuan tidak terpakai larangan itu. Yang kedua, larangan khas untuk wanita saja. Ha, wanita saja. Kita laki-laki tidak salah kalau kita buat. Yang ketiga, larangan umum laki-laki dan wanita. Dua-dua sekali kena. Dua-dua ha, tu ada larangannya. Maka yang pertama, larangan larangan khas untuk laki-laki saja. Memakai pakaian yang bersarung. Ha, Tahu tanda lah tanda di, di di apa ni di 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 monota kita tu. Ha. Pakai yang bersarung, berjahit atau bercantum seperti seluar, baju kemeja, stoking, kasut yang menutup jari-jari, kaki dan tumit, kain pelengkap yang bercantum, yang berjahit tu. Ha, itu dipanggil larangan. Tetapi di dalam larangan ini ada pengecualian. Ha, rasa kecuali-kecuali ini perlu pendetailan. Kategori yang pertama, seorang laki-laki semasa dalam ihram diharuskan dengan ini, diharuskan melakukan perkara berikut. Dan kalau dia buat ni tidak salah dan tak perlu bayar dam. Apa dia? Memboleh memakai kain pelekat dengan cara tidak disarungkan. Mana kita ambil kain pelekat itu, kita pakai pakai luar gitu. Ha, lilit. Ataupun buka dia punya jahitan tu. kan dia ada jahit tu, kita belah tengah tu. Supaya senang lah kita nak pergi tandas ke, nak pergi apa ke, kita pakai sarung tu. Tapi jangan ambil warna-warni sangat. Biar se ada seakan-akan putih jugalah. Ha, tapi susah sikit lah. Nak, nak kotor kan? itu satu. Yang kedua, memakai kain tuala. Kita nak mandi, kita ambil kain tuala. Pakai. Walaupun ada jahitan di tepi. Ya, ada, kita tanya ada di KL gitu ada orang tu hantar daripada sini dia duduk di hotel besar di mukah ni dia hantar gambar saya kain tua hotel tu ada jahit tepi dia kata dia tersalah pakai tadi dia kata tak salah pun tak apa dia kata pakai ajalah nah jadi tak salah itu yang ketiga memakai kain pelekat lepas yang tidak bercantum walaupun bercorak ha ibarat ada kastengah orang nak di di kampung dia panggil kain basahan tu nah pakai tu boleh maknanya bukan nak suruh pakai ni lama, -lama orang oh, tak bawa silap. tak apa tak bawa pun yang ketiga memakai tali pinggang. Ha, tali pinggang haji boleh. Tali pinggang 3D pun boleh juga. Ada tali pinggang dia bagi. Kita tak bagi. Biasa dia duduk dekat beg. Dekat beg gitu kita tak sini. Ha, itu dibenarkan. Cincin boleh pakai. Semalam ada orang tanya dia pakai tu tasbih. Cincin tasbih tu. Boleh ke tak boleh? Eh? Awaklah boleh ke tak boleh? Ha, boleh lah gelang tangan ah ha, gelang tangan ni untuk pakai Mekah ni jangan duduk balik Malaysia pasal ada budak laki-laki pakai gelang kita bila kita tegur dia dia kata ustaz tok saya pergi Mekah boleh pakai tak okay, di Malaysia tak boleh ah ha, bahasa bahasa budak ni alah kita ni tidak jenis melepuk atas kepala orang tak kata dia jawab dia, mana boleh laki-laki tak boleh pakai gelang kita pakai ni lid darurah ya, kalau ada orang tak pakai tu jangan marahlah sebab saya bagi saya belum belum darurat lagi. Tapi kalau di keadaan terdesak contohnya berlaku apa-apa keadaan itu kena pakailah. Takut orang nak cari kita susah. Ya, tapi haji-haji kena pakai. Dan memakai kacamata. pakai kacamata. Apakah kacamata mata dibenarkan untuk laki lelaki ni. Yang kedua memakai alas kaki atau sandal yang menampakkan jari-jari. tak -jari. ha, berapa jari nampak itu, cukup dah tu cukup lah tu. dulu kena lima jari. Sekarang ni dah ubah. Alhamdulillah Ataupun selipar yang punya tali pengikat Di atas tulang keting Dan menampakkan ada Adakah dia panggil sender apa-apa Yang ada tali belakang tu Itu dibenarkan, boleh pakai ha, Supaya kita tak mudah cabut selipar Boleh ha, Ini yang ditanya ni Menutup kaki Dengan kain ihram atau selimut Macam bila kita pakai ihram kita sejuk Kita masuk kaki kita dalam Dalam kain ihram boleh tak boleh? Boleh ke tak boleh? boleh. Ni duduk bercakap boleh dah kan? ni. Tapi bila tanya tu tak boleh jawab juga. <laughs> <laughs> ha, dia, kita nak suruh ah boleh. Ha, muslim mak dengarlah nanti suami kau boleh tolong jawab. Duduk <laughs> lain selimut boleh juga. Macam kita masuk selimut tu kita tudung kaki. Itu tak apa. Ha, yang tak bolehnya duduk dalam sleeping bag tu yang macam karung tu. Ha, itu masuk tu tak boleh. Kecuali kita buka zip. Yang keseterusnya menyemak pin antara dua hujung kain ihram sebelah bawah. Sebelah pinggang. Mana kita ikat tali kain ihram ni kita start pin situ. Ganti daripada tali pinggang. Itu dibenarkan. Kalau perlulah. Kalau cukup dengan tali pinggang cukuplah. Tak payah duduk banyak-banyak pin. Macam orang eh? Cocok. Okay. Cocok dengan apa? Pin tu cocok kat badan. kat badan. tak boleh. Sakit betul. Cocok kain. Ah, oh, badan jangan. Oh, ah, jangan. Nanya. Ah. Dengar ni ya. Namun tidak dibenarkan memakai kain ihram di sebelah atas ridak yang kita selimut ni. Ha, tak boleh pin situ. Yang dijahit. Zap on dia panggil. Ataupun pin. Atau dibutangkan. Ada setengah arah ni. Dia buat tiktok tu butang tu. Habis kain dia. Macam baju je pakai tak. Ha, itu tidak boleh. Kalau tengok apa ni. Orang-orang ada. Kita akan jumpa. Dia ada. Sebab hari tu moga tuan duduk masjid Nabi Arab Mesir dia tunjuk dia bawa Ka'bah tunjuk ke syekh syekh nampak dia kata haram dia kata pakai ni macam pakai baju dah ha cuma detik jadi tidak boleh dizipkan atau disemakkan dengan penyepit baju pun tak boleh begitu juga kain ihram di bahagian bawah dilarang menggunakan jahitan getah pada bahagian pinggang mana kita kan macam pinggang kain kain sampai budak tu pakai getah dah itu tidak dibenarkan jadi sekarang ni kalau nak ping juga setakat untuk pinggan takut jatuh kain tu Ganti tali pinggan boleh Yang belah atas tak boleh guna Oh jatuh, jatuh akak pulak lah Jatuh belah atas tak ada masalah Yang Masalah jatuh bawah Ini ya, ya, ya. ha, saya jawab soalan deh. Minta maaf Tadi masalah kaki Masuk dalam kain ehram Dan kalau apa-apa Eksiden di situ pun Tidak patah wudhu Tak payah duduk tahu dia Eh. Tak payah. Kita duduk, dia duduk dalam kaki masuk dalam kaki haram. Kita duduk selos situ. Tak, nah, kalau tersentuh apa-apa, tak patah Duduk kaki. Yang batanya sentuh dengan tangan. Itu ah, tu nak koyak. Dia tanya pula apa ni Ha. Sama juga kain sarut. Kita pergi masjid kan. Sambil-sambil duduk Dengan ketebal tu. Tak. Tak patah. Baik. Ah, ini ada orang tanya masalah Bercawak dengan cawak baru ni ke Sofi duk jual cawak okay. Dia kata bercawak dengan kain yang tidak berjahit Dan dipakai secara mengikatnya Tidak seperti suara dalam Yang dipakai secara bersarung Ikatan pada cawak dilakukan pada bahagian tepi Yang mana ikat tepi tu Ataupun tek itu dia punya lekak tu Maka itu dibenarkan ah, Itu di, dibenarkan Kalau perlu Kalau tak perlu tak suruh pakai lah Macam orang ni uh, dia jalan tu bergeser dia punya paha mungkin akan jadi sakit luka jadi boleh pakai ada pun orang kencing tak tus tak boleh pakai sebab air kencing tu akan mengalir ke lain kecuali dia pakai pampers yang yang menyerap macam pampers yang orang sakit tu afanallahu wa iyakum itu dibenarkan ha, tapi pampers tu pun kita dia kena pakai macam tadi jugalah kena jangan jangan ikat jugalah ha. dia pakai memakai lampin pakai buang secara zip on bagi orang penyakit kencing tidak tus tapi dia kata hak ni kena dam takhir. bagi jemaah lelaki jenis yang kalau pakai yang bersarung kalau pakai yang trend macam hak budak tu tak kena dam itu apabila diperlukan sebab semua tu soalan-soalan orang sakit belaka tu hmm baik apalagi ni mem pesakit laki boleh memakai gelang plastik pergelangan diri di hospital kerana hajat dan tidak berdosa tidak kena dam sama juga ni gelang muasasah bagi tu Arimina kena pakai gelang tu tu Kalau tidak Dia tak kenal Dia takut dia tak boleh masuk Baik ada lagi hak lain Kita Banyak dia punya soalan-soalan Maknanya Kalau mana-mana orang Yang tersalah Tersalah Pakai-pakaian tadi Kan Kemudian bila ingat Dia buka balik Maka dia tak payah bayar dang sebab dia panggil tidak kategori merusakkan. Tidak kategori merusakkan. Ha, tapi kalau yang merusakkan macam potong kuku, potong rambut, walaupun tersalah, dia tidak berdosa sebab dia tersalah. Tapi dia kena bayar dam sebab benda tu dia panggil itlaf. Benda tu perkara yang merusakkan. Nah ha, itu jelas. Uh, timbul lagi soalan tentang menutup kepala bagi orang laki-laki. Menutup kepala laki-laki. Seperti pakai kopiah, serban, letak kain atas kepala, kain tuala, kain ihram. Itu semua larangan Habis timbul soalan semalam uh, Tentang kalau kita sudah mandi Boleh tak kita lak rambut dengan kain Jawabnya jangan letak air tua lah Macam sapu semua atas Macam macam biasa Kita ambil ujung kain je Lak tu boleh eh? Kamu ni Lepas balik air eh, balik daripada tanah kat sini ni bila ya dia letak kain atas kepala. Tapi lebih, lebih lagi kalau pergi mandi tengah hari. Nanti kita sama-sama ambil perhatianlah. Jadi kalau kita tengok sahabat kita, tak kira lah jemaah ke kita ke jemaah lain ke, tegur lah. Eh, salah tu. Ini ini perkara yang yang tidak boleh eh, kita buat. Kemudian apa lagi dalam dalam ni? Masalah bulu tadi. Ha, itu itu kau untuk untuk laki-laki saja. Sekarang ni kita berpindah kepada larangan khas untuk wanita saja. Wanita ihram dia di muka. Ihram wanita di mana? Di muka. Dia tak boleh tutup muka wanita jadi sekarang ni isu apa ni dia juga tak boleh pakai sarung tangan. Sarung tangan lelaki laki perempuan cuma kita sambung selalu. Yang masalah sekarang ni pakai mask Dia pakai mask tu termasuk dalam tutup muka tu. Tutup muka ke tak? Ha? ha? maka dia kalau lah saya dah keluar poster yang kita buat haji keluar tu dia kata kalau orang ni perlu juga kena pakai kerana debu kerana masyakah ataupun uzur dia boleh pakai tidak berdosa cuma di akhir haji nanti kita bayar satu dam takhir bayar 60 rial 66 orang miskin sesalah masalah dia ha, tapi kalau benda tak perlu tak payahlah ni duduk seorang batuk pun tidak pakai juga buat apa tu ha, kecuali dia kata waktu pandemik baru ni kerajaan Saudi istihar suruh pakai ha, maka itu tidak berdosa dan tidak payah bayar dam sekarang ni tak ada arahan daripada Saudi polis tak tak tanya pun kenapa kita tak pakai ihram. Tak pakai tutup muka. Mungkin kalau pakai dia tanya pula kenapa tutup. Sebab awak ihram. Tapi polis ni tak peduli. Dia tak cara apa tu. Dia cara haji-haji pas. -haji tak, tutup jalan masuk masjid itu ya. Kerja dia. Ha. lain-lain -lai itu tak ada. Itu je kerja dia. Dia tak tanya masalah hukum-hukum ni sebab kalau dia nak tanya semua orang tak kerja dia. Banyak masalah kita berlaku. Ha, jatuh lagi dia kata wanita tidak boleh memakai ialah yang tidak boleh memakai apa ni pakaian yang menutup ni hak tutup sampai tutup sampai dahi ni sebab dahi tu termasuk dalam muka yang kena buka cuma jangan jangan allergic sangatlah setengah orang ni dia ukur dagu ni oh, soal ni lebih dah ni masuk dalam muka dah dia kata tak apalah kalau kita ambil lebih memang kena lebih sikit barulah tertutup semua muka tu semua tempat yang kena tutup ha so saya lah, ukurlah setengah orang ni mari ukur ni sini boleh ustaz kita nak tengok malah tengok dagu perempuan ha, ini, tengok. jadi payah ni kalau dia buka tu bukalah. Macam kita pakai yang solat tu sudahlah tu. Tapi ada setengah orang tu dia panggil ada anak dagu pula. Try sini pula kan. Ha, itu tak itu tidak, tidak boleh lah sebab dia tutup sampai ke dagu dia tu. Ha, lebih dah. Ambil setakat bawah ni. Ha gitu. Ha, ni. yang ketiga dia kata wanita tidak dibenarkan memakai cermin mata yang terlalu besar sehingga cermin mata dan bingkai melekat pada pipi dan menutup sebahagian muka ni. Ini cermin mata apa? Ni? Cermin mata bingkai, orang okay. nak berkenal lagu ni semua. <laughs> Kau cermin mata, ada cermin mata besar <laughs> nak <berbesar>? Ada. <laughs> ada. <laughs> Hah? Artis. <laughs> ah kita hajah tu sebab artis lah. <laughs> Maya pun buat artis letih kita kita. Hmm baik. Adik ah, kata ni tak boleh. Cuma Datuk Daud cengoh dia tambah sikit lagi. Dari ceramah di Arafah gitu dia kata cermin mata hitam tidak dibenarkan wanita pakai masa tengah hari. Kita kata kalau malam tu, malam tak apa dia. Tak ada malam, awak pakai cermin mata hitam. Takut nak tidur tak lena okay? ke? Pakai cermin mata hitam tidur boleh. Tapi kalau tengah hari nak berjalan pergi lah-lah tu, dia kata tidak digalakkan pakai cermin mata hitam bagi wanita. Jadi wanita kita pelik, tak ada dalam kitab dia kata. Saya pergi tanya dia tu, kenapa tak boleh pakai? Dia kata tak boleh, mengganggu ketenteraman suami dia dia kata. Suami bila tengok bini tengah tengah panas pakai cermin mata hitam, dia lain macam tengok. Ha, tak boleh. Dia dalam ihram. Hmm, tu, tu ayat dah. Tu dia hidup lagi tak apa kita tidak mengupak dia kita cerita hari tu maknanya hukum yang dia bawa. Saya tengok tinggi makasih dia. Oh, ada. Kita tak nampak hukum tak ada. Tapi dia tengok cara lain dia tengok. Kali pengalaman orang tua-tua tengok ramai orang muda-muda dekat jemaah dia tu kacau. Ha, nah, maka dia, baiklah. Jadi bagi kita yang yang bersama tanda itu. Yang sama laki-laki dengan perempuan tak boleh pakai sarung tangan tak boleh. Cuma timbul lagi soalan Waktu nak melontar Nak melontar jemurah akabah kan Kita belum lagi tahlun Boleh tak kita masuk dalam tangan Nak ambil batu dalam uncang Dalam bekah Adakah plastik uncang tu Adakah ataupun kena Keluarkan dia Itu dibenarkan boleh Dia tak panggil pakai itu Celuk Celuk tangan dia kata Boleh memasukkan tangan ke dalam kantong kain Yang berisi anak batu Untuk melakukan lontaran jemurah ha, Jadi boleh lah Kalau tak boleh tu jangan duduk cari pelik-pelik yang isu yang seterusnya isu makai bawan. Ini ha, ni kita bawan tadi duk sibuk ke apa ni kain softlan apa benda bagi Tulis ini. wangian yang dilarang dalam ihram ini kaedah dia. Wangian yang dilarang dalam ihram ialah sesuatu yang bersifat wangian yang digunakan untuk tujuan berwangi-wangian. Mana kita pakai itu untuk berwangi. Itu dilarang. Satu, dua, wangian yang dipakai sebelum berniat ihram adalah wangian yang disapu pada tubuh badan ia tidak menjadi larangan walaupun baunya kekal sehingga berada dalam ihram contohnya kita sudah mandi tadi kita pun pakai wangi beli minyak atas tak pakai jadi waktu nak niat tak payah pergi basuh terus je ha, itu dia panggil kaedah yang saya sebut hari tu boleh boleh terus tak boleh tak boleh mula mana kalau kita dah niat baru nak pakai wangian boleh tak boleh. Tak boleh. Kalau sudah berwangi baru niat. Ha, itu dia panggil boleh terus tak boleh? Tak boleh mula. Ingatlah dia punya kaedah tu boleh terus tak boleh mula. Ha. Itu wangian yang yang pakai. Ha, dengar ni. Yang ni banyak soalan. Lepas ni jangan tanya. Ambil buka handphone tu rakam. Rakam lalu. Lepas tu masuk dalam grup. <laughs> Jemaah yang berada siapa dia juru rakyatnya ha, ni panjang ni, hak pendek abik. Agak. Ni ada ha? nah. Oh, Jemaah yang berada dalam ihram boleh menggunakan ubat gigi. Nah, satu jawapan. Sabu mandi. Boleh juga. Walaupun sabu tak ada bau wangi sikit. Tapi kalau boleh jangan beli yang yang wangi sangatlah. Yang wangi biasa-biasa tu. Kalau detol tu. Nah, sedap tu dak apa ni ni apa ni panggil apa ni mandian kan ada nama deto, nama apa tu orang tak berwangi dengan deto ni orang sepita ya, pakai tu ya tapi kalau apa nama je nama hok sedak, sedak ni muslimat ni macam-macam nama dia ada bergajut dalam bilik dia apa nama hok hok bang kuat yang pentingnya cari wangian juga mandian juga dia panggil apa ni yang yang tidak berbau wangi sangat. Ha, saya sebut tu. tadi betul lah tu. Tak? Bukan detol hok basuh tu. Untuk mandi, untuk mandi. Ada di bin Daud ni. Oh. Dia salah pahal lah. Dia ingat kau nak mandi dengan mati Matilah kita. Ha, ni. Shampoo. Ha, boleh pakai. Dan minyak angin. Minyak angin kita pening kepala. Ada minyak cakapak, minyak mastika. Tak? Minyak minyak kambing guru, kambing guru tak boleh. Busuk gua tu minyak lain lah minyak-minyak wangi tu dibenarkan. Nah, kita ni dua ya. Waktu kita muda dulu semuanya minyak wangi. Ha. Sudah so, tua? Kalau tua-tua masuk balik bilik Allah. Bang minyak wangi tanya tanya isteri bapa tu mek, tu. Hmm, penipal dah. Rasa apa? Kalau kau nak nyok ya muda lagi ni. Oh, tua-tua sikit. Nah, jadi satu boleh. Walaupun bahan-bahan ini berbau, wangi namun penggunaannya adalah untuk tujuan kebersihan atau kesihatan bukannya berwangi-wangian itu ilah dia sebab tu saya kata kalau kita boleh kurangkan jenis wangian tu eloklah beli beli mandian yang yang bukan jenis wangi yang jenis untuk nak hilangkan apa ni bau tubuh dan yang betulnya macam tu untuk suasana di Mekah ni Madinah ni udara dia kering kalau kita mandi guna sabut sabut tongkol tu Memang dia akan jadi kelangi kulit. Dia kena mandi dengan shower gel tu baru boleh. Ha, pergi beli di kedai sana. Pilih yang kurang wangi. Jelas tu dia. Terjawab dah soalan. Ada pun uh, soalan tadi tentang menggunakan sabun ataupun softlun. Sab guna sabun tak apa. Guna pewangi kepada kain tu. Kalau lekat tu, basuh lah. Ha, ambil basuh sekali kali lalu. Supaya tak bau. Dia tanya kalau bau juga la yukallifullahu nafsan illa wus'aha tak payahlah pula kita pergi rendang yang kelorok pula ha, sekadar itu jelah sekurang-kurang kita dah kurangkan bau dia tu insyaallah hmm. jemaah oh juga boleh makan kek yang ber, berperisa vanila sirap dan minum air kotak teh wangi kerana bahan pewangi yang digunakan adalah untuk menyedapkan makanan atau minuman tersebut saja bukan untuk berwangi-wangian ha. eh ada dah berlaku satu kes satu bas dia suruh bayar dam belaka sebab mu'assasah bagi tengah jalan dia bagi air kotak hak wangi tak entah apa wangi jadi ada ustaz mana pergi kutip dam habis atas bas kita kata gini lah kita ambil semua air kotak tu bagi ustaz hari jemaah ni kau pergi mai jemaah mu pakai minyak waktu itu kita baru betul lah ada ke wangi lagi tu dia kata hmm. jadi kek-kek tu boleh pakai jemaah boleh memakai isu tisu lembab yang tidak wangi dalam ihram tanpa dikenakan dam. Ha, itu dia panggil. Ada pun jika menghidu bau bauan Kita lalu ke arah tu, bau minyak wangi. Kita hidu itu tidak tidak dikenakan dam. Hmm. Baik, isu kain kita kena minyak wangi. Macam mana nak buat? Masuk masa kita pakai tadi, tak ada masalah. Kita belum niat kan? Tapi kain tu kena, kain ihram tu kena wangian. Bila kita letak, kita nak pakai, nak paksa pakai balik boleh tak boleh? Ha, ini timbul dia. Memakai semula kain ihram yang disapu dengan minyak wangi setelah ianya ditanggalkan daripada badan adalah dilarang. Mana kita boleh pakai pakai di tubuh kita, bawah ketiak ke apa, tempat yang tak kena di kain. Mana kalau wangi yang tu lekat di kain, kita jangan jangan buka. Pakai duduk situ. Lagi tak habis ihram jangan buka. Kalau buka tak boleh pasang balik. Sebab dia tak boleh mula, boleh terus. Ha dia kata ni terus juga, tak terus dah. Terus tu ada di tubuh kita yang tak berpisah daripada kita. Sudah terpisah, Orang panggil mula baru. Ha, dia punya kaedah. Jelah balik tu dia. Namun, ha, dengar ni. Tetapi jika minyak wangi yang dilomor pada badan berpindah pada kain ihram melalui peluh. Ha, kita peluh. Peluh tu kena ke kain kita. Tidak mengapa. Ianya ditanggalkan dan dipakai semula tanpa dikenakan dam. Sesalah tu kita. Adapun minyak rambut semua sekali tu rasanya sesalah masalah. Memakai lotion pelindung sinaran Atau sinaran ultra ungu ini biasa orang perempuan ni pakai tak Dibolehkan dengan syarat lotion sebut ti Tiada wangian ha, Boleh, tapi kalau nak jangok tak boleh Tahu nak jangok Nak berhias ha, Tak sah so. Sekarang ni macam-macam orang Dia tukar warna dia Hak putih jadi hitam, hak hitam jadi merah Macam tu tak boleh pakai dalam ikhram tu Haa tu kita pakai nanti nak pergi Majlis Kenduri esok sesal kita deh. Jadi yang seterusnya uh, masalah larangan rambut-rambut. Uh, rambut ni kaedah dia begini, yang dilarang rambut ni mencabut. Larangan dia men mencabut. Kalau kita mandi contohnya, basuh muka ambil wuduk tiba-tiba ada ada bulu kat dekat tangan kita, itu di, tidak di apa ni tidak dikira. Sebab apa tidak dikira? Sebab dia yang tercabut, bukan kita cabut dia. Uh, baik kita kulit kita ni mengelupas atas kulit tu ada bulu bila kulit ni terbuka kita buanglah kena tak payah-payah dam juga sebab bulu tu dia ikut kulit bukan bukan kita cabut kulit eh, bulu kita cabut kulit payah juga tadi ha <tuh> Tapi kena ingatlah tidak dikenakan dam kata orang yang berada dalam ihram yang mendapati rambut atau bulu yang gugur atas tilam atau bantal ketika bangun daripada tidur. Begitu juga keadaannya bagi wanita yang mendapati rambut-rambut yang tertinggal dalam serkup tudung kepalanya. Mana dia buka tudung ada rambut itu. Ketika dia menanggalkan uh, tudung itu semua dikira uh, rambut itu gugur bukan kita yang menggugurkan. Di itu di lah Kemudian isu hayawan. Hayawan insya insyaAllah Tuan tu tak pergi Tak akan pergi tembok Kijang ke rusa ke Tapi masalahnya Belalang Nah Sekarang ni musim Dia nak tukar panas sejuk ni Biasa belalang ramai Ramai Ya eh, ramai. banyak Banyak Di Arab Saudi ni antara Negeri yang belalang dia Boleh jual Sampai berpikul-pikul Dan sedap Kita beli dia Goreng Huh jadi Ha, tapi dalam Iran tak boleh pakai lah. Cuma boleh. Ha. Dengar ni kata ni. Dia kata, jemaah jika jemaah dalam ihram memijak seekor belalang hingga mati. Walaupun secara tidak sengaja, dia tetap wajib menyempurnakan dam menurut nilai belalang tersebut. Dam tetap dikenakan sama ada berlaku di tanah haram ataupun tidak. Ha, pasal dia kira hayawan tu, hayawannya dimakan jenis perburuan yang dimakan. Memang orang Arab ni dia dia tangkap haiwan tu dia memang jual mahal. Bukan murah-murah. Jadi kita tanyalah agak-agak tanya Arab. Kalau kena seko ni 10 rial, logik ke 10 rial seko? Eh? Mahal. 5 rial. Bayar ambil 5 rial bagi bersedekah orang. Bila kita pijak seko belalang. Nah, kena bayar. Ha, jika memijak seekor belalang hingga mati walaupun secara tidak sengaja dalam tanah haram maka termasuk jemaah kena bayar juga. Ha, kalau tidak dalam ihram pun kena juga sebab dia hak tanah haram tu. Apa lagi masalah hayawan? Tanya sih. <laughs> Siapa dia makan lalak? <laughs> Kita bagi dia baik <laughs> Nama dia hayawan berburuan. Hayawan yang dimakan. Belalang, burung berpati. Uh, Nauzubillah lah. Contoh kita berjalan mari apa ni, tikus. Kacau kita. Sepak aja, Tom. <laughs> tak ada masalah. Dia panggil fuaisik. Fuaisik ni binatang yang merusakkan uh, makanan kita. Uh, itu tak ada masalah tu. Uh, jangan, janganlah. Jangan duduk tanya pelik-pelik dia. <laughs> Saya, saya baca lah Sebab bila tanya soalan itu Tak tahu betul tak ha. Seorang dalam ihram Diharuskan membunuh hayaman berbisa Seperti ular Serangga berbahaya Nyamuk Lalak Dan labah-labah Jika serangga tersebut mengganggunya Tanpa dikenakan dam Mana kalau dia kacau lah Kita tak kacau tu sah Ini kerana hayaman berbisa Dan serangga berbahaya Dibenarkan syarat untuk membunuhnya Sama dalam tanah halal Ataupun tanah haram ha. Jadi itu dia panggil perkara yang dibenarkan. Kemudian yang terakhir isu hubungan suami isteri bila kita dah berihram tak boleh lagi hubungannya intim, tak boleh. Contoh sini kata pendahuluan muqaddimah kepada persetubuhan merangkumi perkataan. Bila kita dah niat ihram tu jangan tawasak ke bini gambar love, tak boleh. Itu termasuk dalam larangan rafas. Ah, oh dia kata tak boleh dah. Belum naik bas tu atar banyak-banyak. <laughs> Lepas bas tengok aja senyum <laughs> macam. Ha, uh, tak boleh hantar tak boleh hantar. Eh dia kata ustaz ni main-main. Tak ada main. -main. Tidak boleh main. Eh, itu dia panggil rafas tu semua semua perkataan, jeling-jelingan, isyarat tubuh badan semua termasuk dalam rafas. Tidak dibenarkan setelah berihram. Nah, sabarlah. Tiga hari tu sabar. Ya, barulah kita terasa dia gini kalau bila bila dilarang tu barulah kita terasa bila dapat balik pada tu rasa dia punya nikmat tak? Oh, kalau kena larang macam ni rupanya. Ha, baru itu. Ha, jadi kita kena sabarlah. Bercakap lucah dalam ihram hukumnya berdosa tapi tidak dikenakan dam. Yani, ada benda yang dosa tapi tak dam. Macam bercakap lucah, tumbuk orang, tak ada dam. Dam tumbuk orang tiga ekor kambing. Ada. Tak ada. Ha, tumbuk-tumbuk. Ha, ana sekali jemaah kita ni lamalah dah, lama muda ay, muda sikit pada ayah sini kita. Dia mari jumpa saya sini ketar dia, menggigil. Ustaz, saya nak bayar dam, ikutlah ustaz nak kata apa. Unta pun saya bayar. Dia bayar unta ni orang muda-muda ya, berlaku pertubuhan apa bayar unta. Saya tengok muka pak ni, I tak so. <laughs> tak pernah sabar ni. Kata, "Wah, no, nak bayar unta tu." Tak logiklah dengan Dengan orang tua ni tak logik. Dia kata saya sebenarnya dia tia menangis. Dia kata dia pergi masjid dia orang tolak dia dia tumbuk. Kau tu kedai bel lagi. Mana sih? Kalau orang tolak-tolak agak-agaknya. Agot, boleh boleh ,affe? Dia jadi ada bayar dam ke? Kita kata di antara perkara yang salah tapi tak ada dam. Dia menangis dia tu kalau saya bayar unta saya lebih senang hati daripada tak boleh bayar. Ah, ha, itulah kita bukan semua bayar tu senang tak boleh bayar tu lebih-lebih dahsyat sebab itulah di antara beza antara sumpah palsu dengan sumpah betul dia panggil aliyaminul ghamus kita bersumpah nak jatuhkan orang nak kena pada orang sumpah tu tak boleh bayar tak boleh bayar kafarah sebab dosa lebih besar daripada nak bayar kafarah nah itu itu ingatlah dosa dosa ni di Mekah ni kadang-kadang dosa tak boleh bayar tu lebih dahsyat daripada dosa yang, yang kita kan salah cabut bulu bayar orang miskin simple kita bukan nak nak buat salah pun cuma kadang-kadang tersalah nah. tapi bila buat benda yang la rafasa minta maaf jadi itu masalah perhubungan suami isteri jagalah yang saya suruh jaga sangatnya waktu setelah kita melontar bila melontar jemaah akabah jemaah dah buka kain ihram dia tu dia ingat dia lepas la kita selepas tahlul awal kita hanya lepas 10 perkara saja semua lain pakaian wangian uh, cabut bulu apa ni semua tu dilepas kecuali hubungan suami isteri masih lagi dalam ihram. Ha ni dia sedar dia buat sebab dia. Kita biasa anak duduk tidur dengan jemaah. Oh, di mina tu kita relax yang tidur. Ya, dia duduk buah buat dia. eh, kita gelik ni ikut mana-mana pun. Tak, kena ya ayat ke di bilik berkat tu. Ha. Kita tepuk meja lalu pain. Dalam ihram dia Haji. Oh, ihram lagi ustaz. Lepas ni jangan ada. Sebab tu bagi tahu awal, awal lagi dalam ihram lagi kita larangan tiga perkara yang bersifat dengan suami isteri itu masih terpakai. Faham? nah, sedap gitu. <laughs> Baik, ya lain-lain itu kecil lah ke dah. Tamatlah kita. Sekarang ni saya rasa dalam bab larangan ihram ni kalau ada soalan tanya. Kalau tak ada saya nak berpindah ke ya salah. Ah, Alhamdulillah, soalan yang bagus Maknanya semua kesalahan-kesalahan ni Nanti tamak semua sekali Habis haji baru kita bayar Jangan bayar sekarang Kalau bayar sekarang esok buat pula Kena bayar balai lain pula ha. mana dia boleh kumpulkan. Contohnya orang ni hari ni potong rambut. Esok dia potong lagi. Siapa nak habis haji lima potong? Tak? Nah, dia bayar satu je. Ya? Ha. Tapi kalau hari ni potong rambut, esok potong kuku lain. Setiap kategori tu ada. Di mana setiap kategori, satu bayaran. Potong kuku, potong rambut, pakai pakaian, pakai wangian. Apa lagi tadi? Pergi tangkap hayawan contohnya. Ha, jadi setiap kategori itu. Dia tak boleh campur. Ha, Ustaz kata boleh campur. Awak jangan salah faham. Yang boleh campur tu yang kategori sama. Jelas? Ha, jadi kita jangan bayar lagi. Kita bayar nanti sesah haji semua. insya Allah barulah kita bayar. Ha. Ada lagi soalan tentang larangan? Silakan. <coughs> yang perempuan tu jagalah aurat dia tu eh? pergelangan tangan setakat tu boleh buk, boleh tu nak tutup kita dalam ihram ni jagalah tiga hari tiga malam tu ha, insyaallah baik saya nak berpindah kepada rukun haji yang kedua apa dia wukuf ha. maknanya setelah kita berniat labbaik hajjan nawaitul hajjah kita pun jaga 13 larangan tadi kita akan berangkat ke mana Arafah tu tak lagi Untuk step perjalanan kita ni Yang maktab 86 ni InsyaAllah kita akan pergi ke Mina Itu dia panggil hari Tarwiyah Hari Tarwiyah Duduk di Mina satu malam Ataupun satu malam setengah Tengok pergerakan bah lah Sebab musim ni lain sikit lah Dengan zaman Nabi dulu Dia akan pergi selepas subuh Hari tujuh, hari lapan Besok saya cerita perjalanan Haji Nabi insyaAllah Dan ni kita nak ambil hukum jadi sampai di Mina kita hanya solat Uh, zikir, baca Quran, tazkirah, makan, siapa nak puasa hari tu masih lagi boleh. Yang tak bolehnya untuk jemaah haji tak boleh puasa di Arafah. Nah, uh, di Mina masih ada ruang. Itu je aktiviti kita di Mina, tak ada apa-apa duduk. Oi, oh, kalau gitu baik tak usah pergi. Baik eh, ke Mekah ni. 100,000 juga. Ah, uh, sedap dia. <tulah> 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 Awak solat di Mina berapa? Tak ada ribu juga. Solat di surau 3 dengan solat di kemah di Mina, mana afdal? Bahkan ulama kata solat di Masjid Haram dengan solat di Mina, hari tarbiyah mana afdal? Di Mina, sebab Nabi duduk situ. Takkanlah Nabi nak tinggal Masjid Haram pergi duduk Mina. Jelah itu dia panggil perjalanan haji dusuk. Oh, pahala satu ribu sama ya. Mina, tanah haram satu ribu lagi. Nah, kita faham dia baru nampak. Oh, kan dia ni masalahnya hak tak mai kuliah ni. Dia, dia dia duduk cakap banyak. Dia. Dia kata gi apa bina susu Hawaii kita duduk Mekah. Kita kata itulah namanya haji. Haji kalau tidak susah, tak ada pengalaman pelak-pelak ni, tak adalah kenangan haji kita. Sebab itulah bagi lah, jemaah kalau kalau boleh lah kita pergilah tarwiyah tu. Duduklah di Mina merasai, menjiwai bagaimana Allah nak runtuhkan keegoan kita tu. Kita ni sombong. Tadi saya sambil buat tanya, kita ni kalau duduk sini ke Masjid Haram, jarak di kampung kita, jalan kaki ke naik kereta? Nak pergi masjid? Ya. Eh? Kereta, tak. Naik motor. Ha, apa lebih tinggi sekarang ni? Basikal tak? Jalan kaki tak ada. Jadi di sinilah kita nak runtuhkan uh, Keeguan keegoan nafsu kita tu. Aku jalan kaki dihalau oleh polis. Tak. Kalau kalau pagi kita mana ada polis halau? Kecuali zaman Covid dulu. Lama kau pergi bukan polis lah, <laughs> JK Masjid lah. ke Masjid lah kita. Awak balik-balik, awak cukup 40 orang balik. Kalau <laughs> hati ya balik tak Mengalir air mata tengah jalan. Hmm. Nah, jadi kita pergi, kemudian itu belum rukun. Rukun itu sunat. Tarwiyah itu sunat. Kemudian kita bila sampai di Arafah, itu dia panggil wukuf di Arafah. Apa mana wukuf? Apa mana al-wukuf? Mana apa? Duduk. Waqafa mana duduk di Arafah Berada di bumi Arafah Bermula bila? Bermula pada zuhur hari Arafah Sampai ke Maghrib Itu yang afdal Tapi bagi orang yang delay dia, dia boleh lagi sampai ke subuh esok Nah Itu yang saya bisik-bisik dengan orang-orang yang Yang, yang, yang haji kata Mugi bila? Dia kata malam tu polis tak ya. Polis duduk sibuk Atau orang muzalifah ya? Kita masuk ke belakang eh, Ikut dia lah Yang pentingnya kita tak campur orang kalau tuan-tuan rasa yakin nak bagi bagilah hmm. mana kita berada di Arafah berapa jam untuk rombongan yang tarwiyah ni tak lama lah sebab kita pagi setakat pengalaman lepas-lepas lepas subuh di Mina tu barulah bah datang ambil kita ke Arafah sampai Arafah jangan bimbang kemoh kita orang tak ambil tak kata oh, kita pergi lambat tak boleh lah. macam kat surau ni solat dekat lift tak pergi majlis kena sekat ke polis tak tahu nah, nah kemoh kita dah dia pasang ni. 3D semua dah. Orang lain tak boleh masuklah kawasan tu. Cuma sempit luar tu Allah Taala yang Maha mengetahui. Kita doalah mudah-mudahan tahun ni luas. Sebagai mana tahun lepas alhamdulillah sangat luas. Tahun lepas memang orang tak ramai. Ha, tahun ni pun kita berdoa minta Allah Taala bagi yang tempat yang selesa lah. Ha, hmm, kalau tidak sempitlah itu ya. Jadi sampai di Arafah, Arafah luas dibina Arafah. Jadi sampai di Arafah pada jemaah sekalian kita akan solat zuhur dengan asar jamak takdim. Mengikut dalam arahan Tabu Haji, dia suruh jamak tamam. 4 4 8 rakaat. Di bawah kita ni kita tengok suasana keadaan. Baik, setelah kita solat zuhur masuk waktu zuhur bermulanya waktu wukuf. Bermulanya waktu wukuf. Ha, maka di situlah kita akan mula dengan Uh, takbir Maaf uh, Kutubah Arafah Akan disampaikan oleh pihak tabung haji Ataupun tabung haji membenarkan Abu Anah ni berkutubah dalam khemah kita. Kita, kita kita khemah Kita ni orang taat Kita Ikut arahan lah Kadang-kadang Saya kutubah Kadang-kadang ustaz lain Dia bagi gilir-gilir roti lah Manakala 3D Diberi Kita akan kutubah Kalau dia tu orang lain Orang lain tu kutubah Lepas pada kutubah Baru kita solat zuhur Jamak Takdim Asal ha, selepas itu bermulanya waktu kita bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla yang saya dah dah beri tip kepada para jemaah berapa minit kita kita anggarkan. Ha ni, baca buku ni. Betul ke 300? Dulu dulu di Malaysia, sekarang ni tak payah anggaran dah. Zuhur pukul berapa? 12 21. Maghrib. Ha, cuba kira berapa jam? Tak sudah main andai lah kita duduk Ni fakta dah sekarang ni ha, eh? Mana Mana ahli-ahli matematik Yang kau tengah ni ha? Tujuh Tujuh jam setengah Maknanya kita satu jam tu kita letak khutbah dengan solat zuhur Mari kita ada enam jam lagi Alhamdulillah enam jam Tiga ratus minit ha, nah, Cukup lah tu Untuk kita bermunajat Kita beribtihal Kita berdoa kepada Allah SWT Dan uh, format doa yang telah kita bagi panduan tu Baca lah ketika itu Bila dah panas Hilang sikit Asa tu Kalau nak keluar daripada kemah Nak pergi duduk Bawa pokok-pokok Tak Berdua dengan suami Doa situ Pergilah nah, Kemudian di akhir petang itu Saya suruh balik semula ke kemah Kita akan Berdoa di situ InsyaAllah Cuma setakat ni Maklumat saya dapat Bah kita ni awal nah, Dia bila awal Ada risiko sikit Kita belum maghrib tu Kena naik bah dah Tapi saya tak tak, tak yang lain lagi ni biar pengurusan yang maklumkan cuma saya pecah sikit rahsia supaya tuan-tuan bersedia dia kata pelik tak habis munajat naik bas atas bas boleh munajat juga Nabi SAW dalam waktu di Arafah dia duduk atas hunta dia munajat sampai maghrib apa sekalanya kita munajat atas bas ha, ada Nabi atas hunta kita ada mak munggu hunta tak ada kalau ada hunta kita naik ya. Ha, ada jadi duduk atas bas boleh munajat tidak masalah jangan duduk sibuk-sibuk jadi kalau kita nak selfie ke nak apa-apa buatlah sebelum masuk waktu wukuf. Eh? nak wukuf tu ajak kawan-kawan nak pergi ambil gambar tepi pokok, tepi tandas, tepi apa saja pun pergi belakang. Buat. Waktu munajat tu sudah main kamera-kamera tak ada. bukan masa ini masa kita menjadi tetamu Allah. Eh, kalau kita ni kalau jadi masuk dalam istana negara jadi tetamu. Ada ke duduk sengih-sengih main gambar kita ada. Orang okay, panggil tak pop lah kita. tahu tak pop dah tak ada sangat. Mana kurang adablah kita dengan Allah Azza wa Jalla. Nak ambil gambar ambil awal-awal. Lepas pada tu tutup merah Bagi tahu kan anak nak munajat dah. Kita punya handphone dia diam sekejap. Kita masa ni waso sangat keemasan. Kalau bukan di sinilah kata orang Hahuna kabul abarat. Kalau bukan di Arafah ni tempat kita boleh mengetik kaya mata kalau bukan di Arafah ni tempat kita Ketika kita menjadi tetamu khas Allah SWT pada hari itu. Waktu tu kita tak minta dengan Allah. Waktu kita tidak menajak dengan Allah. Bila lagi kita nak tunggu? Ha, ah, masanya peluang. Jadi ambillah masa eh uh, insya-Allah kita berdoa kepada Allah Subhanahuwataala supaya para jemaah sekalian dapat melakukan yang terbaik insya-Allah. Ha, jadi di Arafah itu je kerja kita. Solat Zuhur dengan Asar jamak takdim. Kemudian ada makan kita makan kalau rasa mengantuk tidur sekejap jangan tidur lama qailulah dia main kalau boleh tak tidur tu lagi baik tapi kadang-kadang dia kalau tak tidur dia jadi tak nak baca juga tak kita tidur sekejap jangan lamalah 10 minit 15 minit lepas tu kita sambung balik sampai ke maghrib insyaallah apa lagi nak buat di Arafah nak pergi naik bukit ada orang tanya nak pergi Jabal Rahmah tempat Nabi Nabi jauh tak boleh pergi tak boleh Waktu Nabi wukuf di Arafah di Jabal Rahmah tu dekat. Nabi kata tu hahuna. Aku wukuf di sini wal Arafatu kulluha mauqit. Semua di Arafah di bumi Arafah ni mauke. Duduklah mana-mana pun, tak boleh mari sini. Jadi kita kadang-kadang ni tak boleh semangat. Orang nah, tengok orang naik bukit, nak pergi naik juga. Kita pergi hari lainlah. Nanti lepas haji esok kita pergi di apa ni, tengok bukit dia panggil Jabal Jabal Rahmah. Insya-Allah. Jadi waktu haji ni memang tak boleh nak pergi lah. Ya. Sebab kemah kita jauh daripada daripada tempat yang kita duduk tu. Dan tak ada keperluan pun kita pergi. Dia kata Nabi wukuf situ. Nabi memang wukuf situ. Tapi dia kata semua Arafah ni tempat wukuf. Ha. Yang ke setelah kita wukuf di Arafah. Maka kita akan pergi. Saya campur di antara buka yang warna. Yang yang apa ni yang ada warna tu. Ha, tu. Ha, jik. Tengok. Daripada Arafah kita pergi Muzdalifah. Pergi ke mana? muzalifah tu wajib bukan rukun tapi wajib. Mana sampai di muzalifah insya-Allah kita akan solat maghrib dengan isya di muzalifah. Solat jama. Jama di muzalifah. Kamu apa yang kita nak buat muzalifah? Kutip batu. Lagi? Seput 5 minit aku kutip batu. Ha, apa lagi nak buat? Ha, tidur, berzikir, apa sajalah. Yang penting buat benda yang baik. Kalau orang boleh tidur, mesti tidurlah. Sebab Nabi salah lepas dia solat Isya jamak takhir, Maghrib dengan Isya jamak takhir, nama kata jauh dia kata Nabi di tidur ya di Arafah di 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 Mina sebab dia di Muzdalifah sebab dia penat sehari yang berdiri di Arafah tadi. Ha, jadi kita pun penat juga tidur. Kalau tak boleh tidur, duduklah baca Quran ke apa. Cuma lampu tu, lampu yang kita bawa tu. Bawa semua lampu tu selain. Bawa tak bawa dah ni sebab ada ada handphone ni, tak bawa oh kalau dulu bawa lampu muka dia kerusu haji bawa belas dia itu salah satu daripada tajuk dia bawa lampu ya ha, jadi dia duduk memikir siapa di masa lipah ni nak suluh apa lampu ni sebab lampu masa lipah boleh baca Quran cerah ya, jadi saya suruh bawa buka je lah yang bawa lampu tu suluh jugalah dia kata ustaz nak suluh apa mu suluh tak lah, apa pun. biar lampu tu boleh haji juga ha, kalau tidak nanya ke lampu Takut dia balik jumpa ustaz dia marah pula. Ustaz suruh buat lampu berat bit saya. Nak suruh apa tu? Biar lampu tu boleh haji. Cuma kita tak tahu benda emergency. Kadang-kadang kalau padam lampu tu macam nak buat. Ha, biarlah. Tapi sekarang alhamdulillah dengan ada lampu di di handphone kita tu, rasanya tak payah bawa lampu tu buat buat, buat, buat Jadi di Muzarifah ni hak sunnah Nabi dia tidur sampai subuh. Ha, kitanya tengok keadaan. Kalau bah kita datang awal, kita terpaksa kena berangkat awal. Ada juga tahun lepas jemaah tak nak balik. Dia kata usah saya nak duduk sini. Saya nak tidur macam Nabi, kata dipersilakan. Lepas subuh saya jalan kaki balik ke kemah Ada. Dia kuat azam, kita kata tawakal Allah, duduklah. Kita tak larang. Orang yang nak buat yang terbaik tak larang, tapi jangan marahlah kita kita terpaksa kena pergi. Kalau tidak tak ada bah nanti. Nak angkut semua ni jalan kaki nanya. Jauh juga tu jarak dia tu. Ha, jadi kita ambil. Kalau yang orang yang rasa kuat nak duduk, silakan lepas solat lepas solat subuh nanti ada bah-bah yang akhir tu boleh je tumpang sebab kita dalam kawasan kita tu dia tulis maktab 86 satu tempat je duduk semua orang duduk dalam pagar ni kita duduk dalam pagar tu kapek mungkin ada sebab ada tak ada kena bawa tikah sendiri lah tikah orang tabu aji bagi dekat dekat airport tu bawa tu nah, itu je kapek kita kata orang berlantai kan bombing beratak ke langit dia tak ada kemah tu di Muzalipah ni Ha, nah, itu banding gambaran mahsyar. Kita keluar daripada kubur di mahsyar esok. Allahu Akbar. Nah, itu semua supaya kita ingat. Kemudian selesai daripada Muzalipah, kita sampai ke Mina, kita buat apa? Melontar, Melontar Jamratul Aqabah. Melontar Jamratul Aqabah. Berapa biji batu? Tujuh, Tujuh biji. Ha, nah, jadi selepas sudah kita melontar jemur akabah tu, kita bercukur atau bergunting. Ha, bercukur atau bergunting. Yang laki-laki tak ada atau. Ha, cukup belaka. Insya-Allah boleh. Ha, takut apanya naik pula rambut. Belum balik lagi, naik dah. Sampai mari ni esok. Hmm, kena kena gunting pula dah. yang laki yang perempuan tak ada atau. Perempuan tak ada atau. Apa dia? Gunting. Ha, ah gunting. Cukup tak ada. Takut dia nak ambil afdah juga. Jangan, jangan. Tak ada nak dah di situ. Ha, dia kena gunting saja. Itu hak dia. Allah Ta'ala beri pada dia. Oh dia kata ustaz tak, tak gugur lah. Pahala hak Nabi sebut. Eh gugur dah tu. Sebab untuk wanita lain. Laki-laki ha, dia punya akta lain. Setelah kita berguncuk-gungkuk. Bergunting. Kemudian kita berada di Bina. Sebanyak dua malam. Lagi. Malam sebelas. Dan malam dua ha, belas. Itu dua malam lagi. Kemudian bawalah kita balik ke Mekah kita melakukan tawaf ifadah. Tawaf apa? Tawaf ifadah. Dia panggil tawaf rukun. Tawaf ifadah ni banyak benda. Tawaf rukun pun dia. Ha. Tawaf haji pun dia. Tawaf apa lagi? Tawaf rukun, tawaf haji, tawaf ifadah. Nama yang sama. Boleh hurai nama tu. Tawaf rukun sebab dia rukun haji. Kalau tak tawaf jadi haji tak? Tak tawaf. Kalau kata tawaf ifadah sebab apa? Sebab apa tawaf ifadah? Sebab tawah kita balik daripada Arafah. Ha, Summa min haisu afadhanas. Kamu berangkat daripada Arafah. Sebab tawah ni tak boleh buat. Kecuali setelah Arafah. Ha, eh. Ustaz kata kalau orang Haji Ifraq boleh tawah dulu. La, tawah tu kawah kudung. Sa'i tu sa'i Haji. Tapi tawah mesti selepas. Lepas apa? Lepas Arafah. Ah, ha, itu nama diifadah ifadah. Baik dah nama. Kenapa, kenapa nama di ifadah? Sebab apa? Ah, ha, sebab dia dia Arafah. Baik. Setelah tawaf kita pergi sa'i. Sa'i apa tu? Sa'i haji. Ha. Tawaf tu tawaf haji juga, tapi nama di ifadah. Selepas sa'i kita cucur pula. Eh? Dah ada. Ni nak tahallul. Jadi timbul soalan tadi Tahalul awal tahalul sani Apa dia makna tahalul? Apa dia makna tahalul? Tahalul tu maknanya menghalalkan perkara yang telah kita haramkan Ingat tak? Menghalalkan perkara yang telah diharamkan ke atas kita sendiri dalam lalang ihram dipanggil tu. Nah, maka bila kita kita apa tu? kita dah buat berapa perkara tengok tengok muka surat 15 tahallul ialah melepaskan diri daripada larangan daripada larangan semasa masa apa semasa ihram jadi tahallul terbagi dua dia panggil tahallul awal maknanya kita buka angka larangan ihram yang pertama berapa perkara 10, 10 perkara dengan melakukan dua daripada tiga amalan haji pada hari yang pertama kita melontar jemurah akabah Yang kedua Kita bergunting Atau bercukur Itu dua Maka itu dipanggil tahalul awal Ataupun kita Orang ada juga jemurah ni Yang kaya-kaya dia balik Mekah dulu Daripada Arab Mazharipah Dia tak pergi bina so, Mekah lalu Maka dia pergi tawah Dia tawah dia ini dia cukur Itu pun tahalul awal Wadih. Dua daripada tiga kategori amalan Baik, kita yang pergi melontar dulu, kita dah tahlul awal. Bilakah berlaku tahlul yang kedua? Tahlul sani bila? Ha, bila kita balik tawaf sa'i, tamatlah larangan ihram berakhir. Orang yang balik tawaf dulu, dia pergi ke Mina melontar jamrah akabah, maka hilanglah dia punya tahlul sani. Ha, jelas tu. Itu sebab tu dia kata, dalam rukuh haji ni, Uh, tertib pada kebanyakan rukun. Mana ada rukun yang boleh di ditukar-tukar. Oh dia kata jadi ke lagu tu? Daripada Arafah balik ke Mekah lalu tak gini. Kita kata jadi haji ni Allah Taala perluaskan lorong. Tapi hak tertib haji Nabi Muzalifah, Mina, melontar, sembelih korban, bawa dia pergi tawah. Uh, dia cukup, kamu dia bawa dia pergi tawah. Itu tartik asal. Jadi kita cuba setakat mana yang kita mampu lah. Timbul lagi soalan masalah korban. Korban ya. Hari tahun ni timbul masalah. Orang duduk di Malaysia. Orang di Malaysia. Dia wakil korban di Mekah. Faham tak? Korban ni kita kena sembelih bila? Setelah kita ber... Air raya. Orang Malaysia, bila dia raya? Dia raya hari kita raya sini hari Rabu, hari Khamis. Ha. Eh? Malaysia Khamis kita Rabu. Jadi kalau sudah hari Rabu tu wakil okay dia dia wakil okay orang muka kurban. Boleh tak orang wakil okay dia ni sembelihkan kurban dia sebelum dia mayat raya di Malaysia? Ha, ah, ni tak ada dengar ni. Soalan mari dah. Semalam orang tu. Perikatan antarabangsa dah tanya soalan semalam. Macam mana kami ni? Sebab dia ambil wakil okay untuk orang Malaysia. Tapi negara sini lebih awal raya daripada Malaysia. Adakah kita kena tunggu sembelih hari yang kedua? Bila confirm orang Malaysia raya baru kita semelih, kita kata itu yang terbaik. Itu yang yang terbaiknya tunggulah. Moga sembelih korban kan boleh 4 hari. Hari raya dengan hari tasrik 3. Kenapa awak nak ambil orang Malaysia hari pertama? Bagi lagi kedua. Tak, ambil orang negara lain dulu. Maksudnya, tetapi kalaulah dia nak sembelih juga, hari itu dia punya giliran mana giliran untuk Malaysia gitu. Kalau tidak tak boleh masuk negara lain masuk. Contoh. Maka ulama mengatakan harus disembelih. Sebab apa harus disembelih? Sebab yang diambil kira orang yang menyembelih tu, tempat orang yang sembelih tu. Bukan tempat orang yang wakil. Ha, jelas di situ. Satu satu masalah kan. Masalahnya sesar ke tahlul tadi. Kita ni banyak kepada soal jawab dan ni. Sesar tak salah-salah. Sesadah. Isu satu lagi yang saya anda tengok, ramai masyarakat kita di Arafah, lepas dia bila dia solat jamak takdim, zuhur dengan asar, dia mula solat sunat. Saya kata solat apa tu? Tasbih. Yang ni, taubat. Yang ni, solat hajat. Yang ni, solat syukur. Macam-macam dia punya solat. Setelah dia jamak, boleh tak boleh dia solat? Nah. Eh? Boleh ke tak boleh? Soalan? Tak tahu? Senang gitu, tak tahu. Ha, mudah bagi tahu. Ya, ni macam nak jawab ya. Ha. Ha. Jawab dia, ini kaedah bukan di sini saja. Termasuk di Malaysia nanti pun. Bila kita sudah solat jamak takdim, zuhur dengan asar, selepas hasar waktu larangan. Selepas hasar, kalau jamak maghrib dengan isya, maafkan saya sikit Zohor dengan asar Maka asar tu waktu larangan Jadi tidak boleh lagi solat sunat Yang bersebab kemudian Yang bolehnya Solat rawatik boleh Cuma tartik dia macam mana ha. Tartik dia Sebelum solat zuhur Kita solat kabliah zuhur Selepas kita solat zuhur Selepas kita solat asar Jamak takdim Baulah kita solat sunat Ba'diah zuhur Ba'diah zuhur Kemudian solat qabli hasa yang empat rakaat tu. Itu dia punya tertib. Tulis ni, Pas ni tak tahu lah mana ni. Ah. semangat dah kata tu. Ha. Baru nak ulang. Masa orang cakap tu duk sengih. ah. Ha. ha, dia punya tertib. Bagi orang tulis. Saya saya guna bahasa mengajar. Bagi jemaah yang melakukan solat zuhur dan asar jamak takdim maka mereka tidak boleh lagi solat sunat yang sebabnya kemudian maknanya solat sunatnya mari kemudian sebab seperti solat tasbih solat hajat solat apa lagi tu solat apa sajalah solat taubat itu dia panggil solat yang sebab mari kemudian kita nak solat masa tu maka tidak dibenarkan habis kita nak solat bila solat belum zuhur tadi belum zuhur solat Cuma dibenarkan solat sunat yang berkaitan. Seperti solat sunat qabliyah dan ba'diyah sebab dia dia kembar situ. Maka tartib dia macam ni. Untuk qabliyah zuhur kita solat sebelum sebelum solat zuhur. Ba'diyah zuhur macam mana? Ba'diyah zuhur selepas solat asar jamak takdim barulah kita solat ba'diyah zuhur. Kemudian kita solat qabliyah asar. Solat-solat lain -solat tak ada dah. Kecuali solat bersebab. Contohnya kita ni... Wukuh dekat dengan... Ataupun kita solat di masjid. Kita masuk masjid. tahiyatul masjid. Itu dibenarkan. Ha, jelahlah. Ya. Jangan ada lagi lah. Yang solat-solat sunat lepas pada zuhur tu. Ha, selep, ha, lepas pada solat asar tu. Sebabnya... Waktu larangan ni ada dua. Satu dipanggil waktu. Satu lagi perbuatan. Ha, menarik juga tu. Waktu... Selepas uh, waktu, Selepas salat subuh Masuk waktu subuh Tak boleh lagi salat sunat Tapi selepas perbuatan bila, Selagi kita tak salat subuh Kita boleh lagi salat sunat Sampai dekat nak habis waktu subuh Baru kita salat subuh ha, itu, dia, itu dia punya kaedah ha, Maka Dia ada dua lah Satu dia panggil waktu Yang bersebab satu lagi dia panggil sebab yang mutakhir maka itu semua tu dilarang. Ha, boleh jelahlah tu. Nanti saya baca kitab biar jelas sikit lagi. Jemaah ni dia suka suka kitab tak? Suka tanda-tanda. Elok. Ha, jadi dia kata, para ulama mengatakan bahawa waktu tu ada dua. Berapa waktu ada? Dua waktu. Satu waktu apa dia? Satu waktu kita boleh tengok uh, Maknanya jangan duk solat sunat lah, pasal tu. Kalau solat sunat juga mata dikira macam langgar dia punya peraturan. Ha, Alhamdulillah. Ha. Dia kata waktu-waktu yang dilarang tu sama ada setelah kita solat fardu dia tu, selepas subuh, selepas asar, maka terlallahlah waktu dia. Uh, ataupun waktu yang diharamkan waktu solat. Selagi kita tak solat tak apa. Bila solat baru dia jadi larangan. Selagi tak solat asar boleh je ya, solat qabliyah. Tapi bila solat asar tamatlah waktu dia. Jadi termasuk di antara sunat-sunat yang sebab sebab muntah akhir, sunat ihram. Pun tak boleh. Yang kedua sunat nak musafir. Tak boleh dah. Kita jamak patu nak siap semua sapi pula. Sunat istikharah termasuk juga. Sunat keluar daripada rumah pun tak boleh. Sunat hajat termasuklah. Semualah sunat-sunat lain tu, masuk sunat sunat apa lagi tu biasa masyarakat kita ni sunat tasbih ha, tu dia panggil Hot famous dia lah sunat apa lagi eh? sunat perdana dia ada sunat perdana eh? ha, gerhana dia sebab khas bukan sebab mutakhir mana kalau dia mari gerhana waktu kita di Malaysia pun kalau waktu solat al-fajr pukul 5 pukul 6 gerhana boleh solat ya, itu dipanggil sunat khas ha, yang tadi wallahu alam sesalah kita jelas ramai ni kita duk perhatikan ya. hmm. jamak tadi Aha. Kalau katakan kelas, uh, Kenapa kita jamakkan solat tu uh, Dan kalau katakan kita tak jamak macam mana tu? ha, Sudah soalan dia Dia kata kenapa kita jamak solat Di Arafah di Muzalifah dan tidak jamak di Mina. Soalan. Insya-Allah jawapan dia pagi esok. Ha, <laughs> jangan lari. Ha. Kena datang esok Eh? Ha? Kira datang. Ha? Tak kena mari baru jawab. <laughs> Sebab bila kita cerita haji Nabi tu, baru tuan-tuan nampak, Oh, macam ni dia punya perjalanan. Ada cerita panjang, esok kita cerita. Ha. Baik. Tahalul, selesai. Apa lagi yang kita nak tanya? Silakan. Eh, kita cukur dah kepala di minum. Nak, nak cukur apa lagi? Tak ada dah. Dia tak ada lah, dia sekali je. Cukup dengan gunting ni sekali ya, Bila Ustaz dalam satu ibadat tu Tak ada dua kali ha, Ramai yang keliru Dia kata Ustaz Bila kita dah balik daripada Mina nanti insya Allah Kita pakai boleh pakai jubah Boleh pakai serban Boleh pakai stokin Boleh semua Nak tutup muka semua Tutup kepala semua boleh Sebab tak ada larangan lagi ha, Jadi kita pergi tawaf Pergi sa'i Selesai daripada tawaf sa'i balik Habis je ya, sa'i tu Habis terangkat dia punya dia punya larangan yang tiga lagi tu tahlul sani tak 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 payah lagi gunting ada juga gunting pula aku semua apa dia gunting pula dia kata sebab tahlul pula atau <laughs> <tuk> apa benda awak ha ya, jadi sudah tahlul tu dengan perbuatan dengan amalan kita tu bukan dengan gunting ha jelah fatah okey balik daripada berapa apa tu Ah, baik. Saya syorkan kita pergi bersendirian sebab kita kepenatan dan juga ada keuzuran. Mana kita balik awal ni sihat. Saya nak pergi tawah lah semangat. Okay. Orang ni kata tak uzur nak pergi malam nanti. Jadi kalau kita kumpul-kumpul main, jadi lambat, yang pertama, yang kedua pecah sebab orang ramai. Dan bagi suami yang isteri dia uzur, isteri tak boleh nak tawah lagi, mari hit. Biar isteri je mari Ha -ha. Suami dia pergi tawah dulu. Selesaikan haji awak dulu. Ha, lepas tu jangan kacau orang. Dia pantang lagi, awak tak payah pantang. Ha. Dia, dia tengah, dia kata, saya tak tawah lagi ustaz, nak tunggu isteri. Eh, kata, yang yang mari heknya isteri, ya awak tak ada hek, pergi tawah dulu. Oh, tu nanti kena pergi, kena pergi pula. Tak ada masalah lah, kita pergi pula mengiringi isteri. Kita boleh tawak sunat. Waktu dia tahu saing tu Awak tunggulah tepi Tepi maruah tu, tengok dia, dia lalu kita Kita tolong gitu, satu nah. Lalu pula, tiga, lima lah. Awak ada semangat jadi ha. Tunggu. Kalau saya saing juga Letih ya? ha. Sebab Ambil kaedah ni, tak ada saing sunat Saing sunat secara Berasingan, tidak ada Nak saing juga Tawaf sunat nam. Tawah sunat memang ada. Sa'i sunat saja tak ada. Ah, ha, boleh kita bagi tip supaya tak rugi tenaga. Pergi tak niat umrah jalan sekali. Ha, boleh masuk bawah secara rasminya. Ha, jadi kita ikut isteri. Dia tawaf haji. Kita tawaf umrah. Jadi boleh juga. Ataupun macam tadi lah. Tawaf sunat. Waktu dia sa'i itu kita tunggu dia tepi. Tepi lorong tu. Nanti, uh, nanti nanti hitung berapa Ah, dia kata ustaz dia tak larat ustaz. Ada awak sewalah skuter tu naik dia. Ha, ah, jadi driver dia. Ha, ah, eh? Boleh lah yang pentingnya kaedah ini kalaulah ditakdirkan insya-Allah kita nafar awal, yang biasanya nafar awal. Maknanya kita balik hari 12, jadi malam 13 kita dari Mekah. Jadi ana galakkan sangat-sangat supaya para jemaah yang tidak uzur tamatkan amalan haji kita banyak hari hari bina tu kita dah siap semua dah haji kita tu insyaallah sudah berjumpa panggil haji dan hajah dah insyaallah tak melontar kau benda dia kata saya ni duk fikir dua hari dah ni tak apa lah tak lalu makan kata gapa haji fikir saya duk fikir Allah kubur ke haji saya Allah oh, saya pun sentak sebab kita dia kata aku ni nak jawab betul ke Jawab main-main <laughs> Kata kita ni Haji Benda raib Kita tak tahu Allah kabul ke tidak Tapi menjadi kewajipan kepada kita Mesti husnul zan bilah Letak keyakinan kita Allah kabul haji kita Letak situ oh. ada lagi satu jawapan nak dengar. Kita kata dia kata nak. No. Kata nampak dia tak serius mana tu. Lepas kita bagi hak, hak tak jawab hak, hak, betul tadi. Kata sebenarnya saya tak boleh jawab soalan ni. Sebab saya masih lagi belum menerima fail daripada malaikat senarai haji jemaah tadi yang sudah dikabul oleh ya Allah Taala. Ha, dia kata Ustaz Mia lah saya balik Ha, dia tahu kita main-main gitu. Mana boleh tanya macam tu? Kita tak boleh tanya. Tak ada orang boleh confirm. Orang ni kabul ke tak kabul? Tak boleh. Sama juga kaedah kita pada jemaah sekalian tak boleh kita mengkonfirmkan syurga orang ni atau neraka kau orang. Tak boleh. Oh dia ni soh dah nak kau jahannam Kita tak tahu Itu hak Allah Pernah ada seorang ni Dua orang berkelahi Yang seorang ni baik Seorang kurang baik Yang baik ni Dia nasihat Awak suruh taubat tu gini-gini Banyak kali dah dia suruh Nasihat ke kawan dia ni Tak hirau juga Dia bersumpah Wallahi dia kata Allah Ta'ala tak akan ampun dah semua Sebab mu tak taubat Ketika itu Allah Ta'ala Perpulman kepada Nabi SAW Dia kata Man ya ta'ala alaih Siapa dia menyombong diri ke atas aku ini kuasa aku, ampun tak ampun. Ha, jadi orang tu aku neraka orang yang yang sombong tadi. Sebab dia masuk neraka bukan sebab dia tak solat, sebab dia sombong. Ha, jadi kita dengan orang jangan sombong, tapi jangan pula terlalu liberal. Saya liberal tak? Oh, dia ni tak apa, tak tudung apa, oh, dia baik ni. Surga punya ahli surga ni, kak sahabat surga saya. Tak boleh juga kita macam tu. Kita kena nasihat dia. Awak tak aurat tak bagus. Tak, berdosa. Solat wajib tu aurat pun wajib. Tak boleh nasihat. Ni duk main sahabat syurga semua. Tak. Kita pula tulis share gambar dia tu untuk aurat. Dosa awak. Kita ambil gambar kawan-kawan, friend. Nah, Dia tak untuk aurat, kita untuk aurat. Tapi kita share dalam grup kita. Bermakna kita dah sebarkan aurat orang tu. Ha, panjang lagi lah tajuk ni. Ni tajuk ni. Dia, banyak lagi. Ceram, 5 tajuk lagi di Mina ni. InsyaAllah. Tajuk-tajuk yang yang membawa ke insafalah. Insya InsyaAllah. Di antara tajuk yang kita akan bincang di Mina. Perjalanan manusia menuju ke akhirat. Ha, dia panggil rehlat Rehlatul Khulud Perjalanan kita menuju kepada Allah Sebab Allah kita duduk haji ni Macam itulah ibarat kata Orang keluar dari kubur Ada yang berjalan laju Ya pergi ke mahsyar Ada yang merangkak Ada yang tu Kita macam tu juga Kita keluar daripada Arafah tu Ada bah kita laju ha, Ada yang tidur di bawah langit Tak ada atap Ada orang yang duduk Macam-macam dia punya apa ni, Perjalanan manusia tu Memberi satu gambaran kepada kita Bahawa itulah perjalanan kita ke akhirat. Insya-Allah tajuk dia Rihlatul Khulud, pengembaraan abadi kepada Allah Azza wa Jalla. Ini tajuk ceramah kita di Mina nanti. Insya-Allah bagi jemaah yang berasingan kemah, dia ada ustaz dia ataupun dia tengok kalau ada lain ya, kita boleh live di kena kalah gigilah kamera ni. Ke mana pun Mina ke kita bawa belakang insya-Allah. Supaya faedah tu tidak tidak ketinggalan. Jadi kita buka soalan-soalan yang masih berkaitan. Hari ini hukum. Esok tuan-tuan dengar cerita ya cerita perjalanan haji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk Arafah tu selesai untuk melontar hari uh, tak habis lagi tadi. Mana kita duduk hari Mina berapa malam kita kena duduk? Dua malam paling minima malam 11 malam 12. Bila duduk malam sebelas, kita wajib melontar pada hari sebelas. Wajib melontar, bukan sunat. Tidur malam dua belas, kita wajib melontar pada hari dua belas. Hari 12 dia panggil hari nafar Nafar awal Mana hari orang berangkat dulu Kalau kita tidur semalam lagi Malam 13 boleh? Boleh Wajib melontar pada hari 13 nah, Dia pakej Ada juga jemaah kata ustaz suruh nak buat tidur sini Habis? Tapi melontar tak mau. Eh kata awak dia tak boleh Dia pakej Tidur mabit Melontar kena ada ha, Tak boleh ambil satu separuh-separuh tak boleh Suruh nak juga kalau tidur sama-sama kan Satu bila ada Ella Maggie saya tu sobalu Indomie di Mina tu rasmi dia punya pakaian. Nah, tak, jemaah yang nak bawa bekalan-bekalan tu bawa belakang lagi ke Mina. Kita akan buat jamuan di sana. Uh, memang kena jamu sebab dia nasi dia bagi tak ada kuah. Kering gitu ya. Kuah dia tu Indomie tu. Ha. Bau jadi kuah. Dia kata kenapa ustaz tak ada kuah? Sebab dia takut sakit perut. Gitu doktor. Hikmat dia nya. Ya. Eh? Doktor tak tahu. Dia bahagian tulen ortopedik ni mana tahu Bagi dapur. <laughs> Anak tanya dia kenapa buat kering macam ni. Dia kata dia takut mudah basi. Kalau basi dengan tanda yang suasana ada hari oh huru hara dunia. Jadi supaya kurangkan tu jadi cuma kita pun bawa lah bawa bekalan kita tu. Serun dia apa dia sos apa ni kicap tu bawa. Ya, dia kata oh, nak pergi berzikir ke nak pergi makan. Hati-hati awak cakap. Nabi sebut dalam hadis Aiyamu minah Aiyamu aklin wa syurbin wa zikrillah Hari mina itu hari makan, hari minum, hari zikir Yang kita tak tahan kita ambil dua Yang pertama lupa yang ketiga Itu ha, masalah kita ha, Jangan lupa ha, Jadi hari makan, hari minum, hari ber berzikir. Sebab apa hari makan, hari minum? Les Sebab tak boleh puasa hari itu Kan haram puasa ni Lima hari dalam setahun Hari raya pertama raya ayatul adha Hari raya india fitri tiga hari tashrik. Ha, itu bahasa daripada ayam mu'aklid. Nabi kata hari makan, hari minum, hari berzikir. Jadi kita zikir banyak. InsyaAllah tajuk-tajuk zikir nanti kita akan sampai di sana. Ada lagi soalan? So, boleh wakilkan uh, Ah, Isu wakil. Maksudnya, kalau orang tu uzur tak boleh pergi, tak boleh nak pergi jauh jalanan, boleh diwakilkan. cara nak melontar orang wakil ni, kita kena lontau untuk kita dulu. Contohnya, saya Adi wakil okay saya Ataupun isteri dia wakil okay. Anak kita gitu kita lontar kita dulu Sudah yang kita bawa kita Ambil yang orang yang wakil okay. Berapa lima orang? Lima orang, orang lah kita campur Cuma macam mana? Cara, cara Hari, hari akabah tak apalah, satu je Hari lainnya 3 tiga, satu, dua, tiga tu Kalau ikut dalam kitab Pekos Syafiq ini Kita kena pergi semua Jumrah pertama, jumrah kedua, jumrah ketiga Baru jutan balik, pusing balik tapi sekarang ni nak utang balik bukanlah satu benda yang mudah. Karena itu fatwa, majlis fatwa Arab Saudi dan fatwa ni juga diterima pakai oleh orang kita dibenarkan untuk lontar di satu tempat. Mana kita lontar kita dulu? Sudah kita lontar yang kedua untuk orang yang wakil. Kemudian kita berjalan, jalan. Ambil yang itulah. Tak suruh payah-payah. Oh saya nak paya, nak payah silakan. Ha. Nanti jumpa di kemo. Sebab dia pergi kalau dia pusing hutan balik Boleh tak pernah Dia kena turun bawah Pusing naik balik Boleh je Jihad kena kuat <laughs> Insya Allah boleh Tapi untuk ramai-ramai nak tarik ni Kita rasa kita buat yang mudah sikit lah Insya Allah Kita taklah ambil mudah sangat Tapi menyusahkan orang yang Yang boleh dipermudahkan tu Agak uh, nanya lah Lain lagi Sila Ya yeah. Dia dia syarat dia kita kena ada lebih daripada separuh malam di Mina. Separuh malam. Maknanya kalau kita, contohlah kita kata lepas kita melontar jemaah Akabah tu ada jemaah yang nak balik. Kerana isteri dia nak mari dijaga mari haid hari lagi. Dia balik. Ah ha, berarti dia kena balik semula ke Mina sebelum separuh malam. Lepas ni pukul 7 7 sampai subuh pukul 4 pukul 4 berapa, berapa jam? Eh? 9 jam. Ha, bagi dua lah. Mana kita kena adalah lima 5 jam di minum tu. 6 jam. Mana kena kita balik awal lah. Mana pukul 10 tu kena masuk minum balik. Bukan masuk kemo. Masuk minum. Tahu oh, minum. Mana kita bang sampai di jemrah tu. Jemrah yang pertama tu. Atau jemrah akabah tu. Dah masuk dia punya border tu. Minum tu. Ha, nak balik kemo tu. Satu jam lagi. boleh lah. Ataupun. Patut kita ajar lepas ni. Tapi dah tanya. Payah. <laughs> jemaah yang nak contohnya nak balik malam tu juga contoh hari raya dia tak dia balik nak balik ha, jadi kita mabik dulu kita mabik dulu separuh malam dalam pukul separuh malam pukul apa aku kira betul-betul dia duk main agak-agak ni payah mana ni ada buku ada kertas ha sila. daripada pukul maghrib pukul tujuh subuh pukul empat jadi pukul berapa dia separuh malam no tak pukul 12 lagi je. Pukul setengah. Ah ha, ini pukul sebelah tengah Pukul sebelah kita keluar daripada khaymah. Jalan slow, slow, slow. Sampai ke Jemurah Aqabah Pukul sebelah So, keluar. Sebab lepas Jemurah Aqabah tu dia panggil Bin Ha, ah, situ ada teksi. Nak balik Mekah. Harga dia 3 km 100 hingga. Seorang. Per kepala. Ha, per kepala. Alah balik. Belum tentu jumpa kereta lagi. Bersedia untuk melangkah 8 km. Mana dia? Nak balik sangat balik. Ha, sebab itulah kita tak galakkan balik sebab masalah tadi. Tapi yang nak balik, dipersilakan. Tak ada larangan. Cuma kena persiap semangat dulu Kalau tak ada kereta, kita jalan kaki. oh, dia kata jauh tak? Tak jauh, dekat. Sebab ada jemaah kita pun ni. Dia balik. Lepas jalan-jalan kaki. Dia ikut Ustaz Pakru. Ustaz Pakru jalan, jalan laju. Kenapa? Akhir kali dia kata, saya tak sangka. Saya ada masalah jantung. Boleh sampai dalam 8 km sampai ke kemah. Hidup lagi. Ha. Dia kata ajaib Mekah ni. Ha dia duduk, dia pun duduk. sejak jalan-jalan tanya bini, boleh jalan? Boleh. boleh. Boleh sampai ke Kemoh. Ha ada jejak pandas sendiri sampai ke Masjidil. Ha cari pasal. <laughs> Macam-macam ada atas dunia ni. Ha. Baik, ada lagi soalan yang terakhir. Kedap kita sambung esok. Uh, kalau tak ada dah saya nak nak isytiharkan sahabat kita di Jepun. nama Qurra ini dia ada pusat dakwah. Tengok lebih sebut tu. Japan Dakwah Center JDC ha, ni, Pusat ni Alhamdulillah Saya pergi sebelum COVID Pergi COVID Dia nak beli satu bangunan Untuk buat satu pusat dakwah Yang ada tu Islamic Center Islamic Center tu Dibuat oleh sahabat-sahabat kita Daripada Bangladesh Daripada Pakistan Jadi culture dia tu Culture Bangladesh Dengan gambar-gambar sini Hock bunga jenis Sepuluh masjid Pakistan gitu. Jadi orang Jepun masuk Takut tengok ah ha, Tak jadi Jadi zone ni Dia bini dia Jepun masuk Islam. Unta merah pertama dia dapat gitu. Jadi dia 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 nak buat pusat ni memang budaya Jepun. Bila Jepun masuk tu tidak terasing. Dia tidak rasa dia pelik negara lain tak? Jadi, Alhamdulillah kita dah kumpul dana gitu di sebulan Ramadan dapat kumpul 3 juta ringgit Malaysia dan selesai dah tu. Semalam saya dengan dia punya iklan uh, uh, Islam syahadah yang ke 60 ke apa-apa. -60, 60 orang dari Jepun dah masuk Islam di pusat dakwah kita. Kemudian sekarang ni ada seorang lagi Malaysia juga nak pergi berdakwah di Jepun di Wakayama. Tuan-tuan hak -tuan, biasa tuan -tuan, pergi Jepun ni tahu nama tu. Wakayama ada. Ha di Wakayama ni kita nak tubuh nak nak beli dia punya tapak tu. Sekali dengan urusan dia tu 2.5 juta. Bulan Ramadan ni kita kutip dah 2 juta dah dapat. Tinggal hak untuk tuan-tuan ni 500 ribu je lagi. Banyak ke sikit? Sikit? Ah kalau tabung. Bagi selalu biar penuhlah tu. Ha nah, yang tak ada tabung masuk dalam akaun tadi saya dah bagi nombor akaun Fajar Iman Malaysia tu. Ini 10 hawa Zulhijah ni biar cukup. Kita nak cukup 2 juta setengah sambuh Ramadan bagi ni insya-Allah. Sesah beli tanah semua, kita akan iklankan pula untuk buat bangunan. Bangunan Jepun ni mahal. Ha pelik. Saya tengok patutlah rumah rumah Jepun tu rumah macam kotak. Kotak ni ada lubang sini. Tengok dak kereta Jepun kecil-kecil ke? Ada jual dekat dekat Masjid Gofra tu. Saya tengok macam kotak. Masjid Gofra Taman tu Kita keluar dari masjid, ada kedai Honda. Betul-betul macam tu. Rupanya dia ukur ni. Ukur lubang ni untuk beli kereta tu masuk. Ha, kita beli juga. Padahal rumah kita parking luas. Jadi asal kerja pun buat jadilah kita. Jalan tabur tu. Bismillah. Ha, Hala lagi. Hala lagi. Hala Ha, so, kita nak ni demo kilat dah. Ha ni kilat ni. Ha tak kilatnya ha dalam akaun tu. Ha insya-Allah. Jadi sambil-sambil kita menunggu apa dia ni? Soalan. Kalau ada, uh, tabung masuk masuk. Jangan ber, jangan berduit saya lebih bunyi. Dia cara cara pahala banyak ni, tangan kiri tak tahu. Uh, jadi kalau letak duit saya lebih bunyi. insya uh, Insyaallah. Eh? Semua duit ini duit boleh. Yang boleh Malaysia boleh, duit berapa nama, rupi pun boleh. Asal duit Jangan duit tak laku sudah. Jadi kalau tak ada lagi, ada soalan. Jelah ada tak? Insyaallah kita tangguhkan majlis kita sampai pagi esok. Tajuk kitanya uh, Sejarah Perjalanan Haji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Subhanakallahumma Wabihamdika Ashadu an la ilaha illa Anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh